I like to ride. Fixed gear, no brakes. Can't stop. Don't want to either. We got him. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Aktiviti berbasikal di libur raya adalah dilarang. Mana-mana individu yang ingkar boleh dikenakan denda hingga RM1,000 atau penjara tidak melebihi 3 bulan atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Aksi dan lagak ngeri segelintir peminat sukan berbasikal yang dapat disaksikan di atas jalan raya mengundang rasa gundah masyarakat. Justru timbul cakap-cakap agar aktiviti berkenaan perlu diharamkan berada di atas jalan raya demi keselamatan semua pihak. Namun adakah benar itu sikap peminat sukan berkenaan ketika berada di atas jalan raya? Janganlah sebab dua tiga orang yang buat kelakuan yang tak berapa betul tu. So kita semua nak menyalahkan semua komuniti berbasikal. So bagi saya tak adil lah kan. Jangan sebabkan nila setitik rosak susu terbelangnya. Kita tahu musim pandemik ni banyak penjarakan susu yang kita perlukan. So jadinya sukan berbasikal ni salah satu sukan yang saya ambil sebagai alternatif untuk orang kata still dalam kehidupan yang sihat. Trend berbasikal ketika ini harus disambut baik semua pihak kerana ia mampu membudayakan sukan dalam kalangan masyarakat. Justru sikap toleransi dan hormat menghormati perlu ada di kalangan semua pengguna jalan raya. Hai. Assalamualaikum. Salam sejahtera and good evening. Apa khabar semua? Hai. So welcome to our live PD Talk series, Safe Cycling, the benefits, the law and the danger. So everyone, I hope you are doing good no matter where you are. Jadi sepanjang kita punya talk ni, kami berharap agar semua dapat memberikan kerjasama untuk mute mikrofon anda dan jangan lupa untuk turn on your camera sebab kita nak tengok kita punya audience ni yang cantik-cantik, yang handsome lagi hari ni lah. Jadi first of all, let me introduce myself. My name is Amin Fahminuddin bin Jamaluddin and you guys can call me Amin. Dan saya akan menjadi host anda pada hari ini. Tetapi saya tidak berseorangan. Saya akan ditemani oleh partner saya yang cantik iaitu Amirah. Say hi Amirah. Hi Amin. Hello everyone. Hi. Okay. Saya Amirah Mamo, you guys can call me Amira. Baiklah, hari ini saya akan menjadi host anda juga dengan Amin. Okey, sebelum itu saya mengucapkan selamat datang dan terima kasih kepada anda semua yang hari ini. Kami harap anda dah ready nak dengar tentang topik yang akan kita bahaskan hari ini. Iaitu apa, Min? Safe Cycling, the benefit, the law and the danger. Okey. Seperti yang anda dah lihat dalam poster kami, akan ada hadiah yang menarik menanti anda semua. Jadi anda yang dekat sini, stay sampai habis untuk merebut peluang mendapatkan hadiah-hadiah tersebut. Betul tu Mira, tapi syaratnya anda semua perlu menjawab kuis yang akan diadakan pada akhir sesi talk kita ni. Jadi jangan lepaskan peluang ni tau sebab ada hadiah yang menarik menanti anda. Dan juga friendly reminder, if you guys ada buat story or reels during this talk, please kindly tag us, especially at travel.through dan juga cleverspeda_insta, okay? Betul tu. Korang semua mesti dah selalu kan buat story, buat reels kan. Lagi-lagi student PD kita. So, jangan lupa tag kita orang, okay? Okay, baiklah. Sebelum kita mulakan, Amin, izinkan saya nak kenalkan ni apa kita punya orang penting. Iaitu our beautiful and gorgeous PD coach aka akak kita. Iaitu Madam Azin Aksan. Madam. Mana Madam? Madam ada tak kat sini? Hello. Kenapa cari saya? Mana Madam? Oh. Madam, buat apa tu Madam? Ada apa guys? Madam buat apa tu? Saya nak pergi cycling. Madam. Saya cabut. Allah, Madam. Kita talk kita hari ni, Madam. Kita ada PD TALK hari ni, Madam. Kita PD TALK, Madam. Astagfirullahalazim. Serius ah, ada PD TALK lagi. Ingat habis lah bagi tadi. Belum, Madam. Belum. Ada lagi. Aduh. Tak boleh lah. Saya lagi dah. Apa tu? Ini PD TALK dah habis. PD TALK. Lambat lagi, Madam. Ha, so tinggal dulu basikal tu. Ha, masuk. Aduh, hai. Madam jangan main tengah panas tau, Madam. Nanti demam nanti. Apalah nasib badan akan dah jatuh. Tinggal dulu nanti kita hantar pergi Clever Speda, okey, Madam? Ha. Ni dah rosak lah ni basikal ni. Apa Clever Speda ada? Clever Speda ada, Madam? Hai, manalah Clever Speda ni? Bila nak sponsor saya ni? Okay, I see you guys all. Bye. Bye, Madam. Okay, Madam. Amin. Macam mana ni, Min? Orang penting kita sendiri lupa nak masuk talk kita. Ya Allah. Itulah itu, Mira. Tapi tak apa. Sementara kita tunggu. Betul. Tapi tak apa, Mira. Sementara kita tunggu Madam bersiap. Izinkan saya memperkenalkan tulang belakang kita yang juga berusaha menjayakan talk kita pada hari ni. Iaitu moderator kita yang cantik, yang handsome lagi, which is Haikal, Syafiqah dan juga Hafizah. Hai korang. Hai everyone, welcome to PD TALK series. Tak lupa juga, Min, kita punya teknikal yang cantik-cantik juga, Julia, Faiza. Hai. Hai guys. Aduh, macam mana lah. Korang dah ready ke belum? Dah. Dah ready dah. Besok malam lagi. Semangat. Dah ready betul. Ya, yeah, betul. Sekarang kita Assalamualaikum. Ke Madam je ni. Ya Allah, saya kena masuk ke lagi. Ya, Madam. Kena masuk ke Madam. Madam, kita tak ada Madam. Saya ingatkan dah habis dah PD TALK. Belum, Madam. Madam, betul kan sikit rambut tu, Madam? Oh, rambut betul eh? Ha, cantik lagi. Dah cantik. Madam ready ke belum? Gitu. Oh, yeah. Okay, go guys, go. Jadi, Madam, mungkin ada di antara audiens kita ni yang belum lagi mengenali Madam lah. Jadi, boleh tak Madam say hi sikit dekat kita punya audiens hari ni, Madam? Oh, ada yang tak kenal saya lagi. Saya bukan social influencer. Ada orang luar, Madam. Okay, thank you so much yang join our PD TALK series for today. Jangan lupa follow Travel Through Bay. Kalau nak follow saya pun boleh, tapi find out yourself. Okay. All the best. Jadi untuk pengetahuan semua, Madam Azin lah yang banyak membimbing dan mengajar kami, dan beliau juga lah yang selalu mengingatkan kami untuk sentiasa berhati-hati, menjaga keselamatan di jalan raya. Lagi-lagi ketika kita berbasikal. Macam Amin semalam. Saya nampak awak berbasikal, Min. Basikal baru ke? Aduh, kantoi pula. Ya ni. Tak adalah baru sangat, Mira. Minggu lepas lah saya beli. Oh. Minggu lepas tu baru, Min. Banyak pula duit, Min. Beli basikal time-time sekarang ni. Tak adalah sebenarnya. Sebenarnya saya guna duit PT sikit. Amboi. Beli basikal guna duit PT ya? Janganlah macam tu. Tak. Sebenarnya saya saving lah, Mira. Yelah, saya saja nak try ikut trend ni sebab saya nampak macam ramai sangat yang berbasikal sekarang ni, especially kan artis favourite saya tau, iaitu Datuk Siti Nurhaliza. Saya bukan saya artis favourite you. Madam artis. Artis kedua, Madam. Jadi saya terus beli basikal juga. Yelah, ikut trend juga, Min. Tapi lately ni saya nampak juga banyak berita yang melibatkan kemalangan yang melibatkan basikal. So, risau. Hati-hatilah. Tak payah risau. Sebab apa tau? Sebab sebelum saya start cycling ni, saya ada refer expert tau. Bukan seorang tapi dua expert. Mira, awak nak kenal tak dengan cycling coach saya? Boleh juga. Siapa tu? Video ni. Hai, saya Faiza yang akan memperkenalkan cycling coach kita pada hari ini. Kita mulakan dahulu dengan Encik Sabri. Encik Sabri atau nickname beliau Sandman telah mengambil diploma di dalam business study dan kemudian menyambung degree human resource di UITM Segamat. Dalam ni ada tak student HR kita? Ada kan? Encik Sabri telah menceburi dalam bidang HR selama 7 hingga 8 tahun. Bukan itu saja, beliau juga seorang yang resourceful di mana beliau belajar dan mengutip pelbagai pengalaman sebagai facilitator. Coach kita yang seterusnya ialah Encik Azril atau lebih dikenali sebagai Pemen Sakti di dalam dunia berbasket. Sebelum ini, beliau merupakan student diploma in Administrative Management di Unisel. Beliau berpengalaman selama lebih dari 15 tahun di dalam industri berbasikal. Oleh itu, beliau juga berpengetahuan dalam bahagian bicycle, technical dan performance. Bukan itu sahaja, Encik Azril pernah menyertai Ironman 2017 serta mewakili Argon 18 dan Vision Tech. Nampak tak betapa hebatnya pengalaman coach-coach kami ni ya? Clever Speda ditubuhkan oleh Encik Sabri dan telah beroperasi sejak 2015. Kalau nak tahu sebenarnya, kedua-dua coach kami mula berkenalan di mana Encik Azril dijemput sebagai speaker di salah satu program yang dianjurkan oleh Encik Sabri. Clever Speda telah menganjurkan pelbagai program berkenaan dengan cycling education hampir 7 tahun. Daripada sekolah rendah hingga peringkat universiti, daripada orang normal sehinggalah kepada golongan istimewa. Tujuan mereka adalah untuk menjuarakan cycling education dan melahirkan cycling atlet. Bukan sekadar atlet sahaja, tetapi seorang yang dapat merangkumi segala aspek dari segi knowledge, bike mekanik dan sebagainya. Salah satu program yang telah dianjurkan oleh mereka adalah Explore With Your Heart, di mana mereka mengajar orang istimewa untuk berbasikal. Pernah tak anda semua terfikir bagaimana orang istimewa ni berbasikal? Kalau anda semua nak tahu, kenalah follow perkembangan mereka di FB dan YouTube Clever Speda dan juga IG Clever Speda _Insta. Follow jangan tak follow. Wow. Sima je Min. Hebat-hebatnya lah Clever Speda ni. Rasa nak beli basikal sekarang juga nak join cycling ni. Mira, macam tu betul Mira, semangat yang kita nak. Tapi Mira, sebelum kita nak start cycling ni kan, kita kena ada basic dulu tentang cycling. Mana boleh pergi cycling macam tu je. So, jadi, without wasting our time, let's pass the floor to our moderators. Hi everyone. Hi, thank you Amin. Thank you Mira. Assalamualaikum Encik Azril, Encik Sabri. Apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sihat alhamdulillah. Alhamdulillah. So, kita tengok background Encik Azril dengan Encik Sabri tadi bukan biasa-biasa ya Madam Ben? Yes. Memang jejaka idaman Nusantara. Saya terpaksa berhentilah. Saya tak nak naik basikal dah. Tengok yang tu saya tak boleh. Saya tak. Kenapa Madam? Tak mampu. Apa? Kita boleh minta saya nak pasang basikal, saya cabut basikal, nak pasang balik pun tak tahu. Macam mana? Yang itu yang kita kena ajak Madam pergi Clever Speda ke Madam? Itulah. Nak pergi Clever Speda pun tak ada basikal. Macam mana? Naik kereta. Okey, hai Encik Azril, Encik Sabri, apa khabar? Sihat? Khabar baik, alhamdulillah sihat. So, pagi tadi sempat berkayuh tak? Pagi saya hanya sempat running je. Running je, biasa kan nampak dekat posting Encik Azril ada kayuh pagi. Kami tak kayuh lah ya? Kayuh, dia pendek je pergi kedai. Ada basikal dia boleh pergi kedai, boleh ke mana-mana kan. Encik Azril dengan Encik Sabri, boleh tak ceritakan sedikit macam mana nickname Pemen Sakti dengan Sandman ni boleh ada wujudnya? Silakan Encik Azril, Encik Sabri. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih kerana memberi peluang kita orang untuk seorang untuk apa berseronok-seronok. Kalau ramai beronok-ronok untuk berkongsi tentang apa yang kami buat kat sini. Soalan dia nak tanya apa pasal pakai nama nickname Sandman dan Pemen Sakti. Macam mana boleh ada ni nickname Sandman dengan Sandman special tu Sandman Oh, saya terangkan nama saya lah. Nama yang atuk saya bagi adalah Sabri. di rancangan lain nanti saya terangkan nama saya Sabri kenapa lah. Tapi hari ini saya nak share nama saya Sandman tu sebab apa. So nama Sandman tu saya, atau orang dipanggil selalunya stage name lah, ataupun training name. Bila saya berada di atas pentas, ataupun sekarang tak ada pentas lah, sekarang online je kan. So sekarang online kita akan guna nama Sandman, orang pasir. Nampak macam negatif je orang pasir kan. Menabur pasir dalam perut nasi orang kan, tak baik tu. Tapi saya gunakan Sandman tu sebagai kalau kita biasa buat aktiviti masa kita kanak-kanak, atau masa kita kecil mungkin ada yang pernah main pasir kat tepi pantai. So dia ambil bekas, dia isi pasir dalam bekas tu, dalam baldi ke kan. Apa yang terjadi pasir dalam bekas tu? Soalan. Penuh lah kalau isi banyak, penuh. So pasir yang diisi dalam bekas itu akan memenuhi ruang-ruang kosong dalam baldi tu. Macam itulah saya, aka Sandman, akan memenuhi ruang-ruang kosong dalam jiwa anda. So, Ayat manis, adik manis. Tapi kalau petang ni kita isi dengan ilmu-ilmu basikal lah. InsyaAllah. Kalau yang lain itu appointment lain lah kot, insyaAllah. Mungkin Cik Ari boleh terangkan komen sakti apa dia, nanti dia terangkan. Biasa kita orang panggil saktinya dia, komennya aku. Selalunya macam tu lah kot. Silakan Ray. Okay, Assalamualaikum semua. Saya Azril bin Patli. Sebab nama saya pendek sangat, Azril. So saya selalu carry my father's name lah, Patli. So Azril Patli. Okay, so macam mana saya boleh dapat komen sakti ni adalah nickname. Sebab saya dah dalam industri basikal ni daripada saya cyclist, kemudian kepada technical punya in charge. So satu hari tu kita ada ride bersama dengan kawan-kawan, dan kemudian ada satu kejadian di mana dalam hutan kita main cross country, dalam hutan ada satu technical issue. Mana technical issue tu memang kata pening lah. Memang susah kalau kata memang nak kena pergi kedai lah. Orang kata kalau kayu di atas jalan, kita telefon Grab. So saya cubalah baiki, bukan baiki untuk survive je. So mungkin dengan sedikit pengetahuan saya dan kesaktian tu daripada Yang Maha Esa, isu tu boleh diselesaikan dan kami semua berjaya lah keluar daripada trail tu lah, dalam hutan tu. Since daripada tu lah melekatlah nama Tok Bomoh lah, apalah, disebabkan nak nampak dia lebih sedap sikit dipanggil dengan orang kata ada magic touch sikit ke apa ke, saya letaklah dia jadi pomen sakti. Itulah sikit sebanyak dari mana datang panggilan pomen sakti tu. So pomen sakti ni dalam cyclist punya group dah terkenal lah ya? Saya tahulah, nak claim terkenal tu macam seram pula kan. Tapi insyaAllah lah, kalau most of since orang-orang lama berkayuh dekat Selangor ke, kadang kat luar sikit ke, insyaAllah dia mungkin kenal, insyaAllah. Okay. Saya juga Encik Azril, saya juga ada nama nickname. Tapi hanya student saya yang tahu. Saya tak pernah tahu. Dia orang macam-macam nama dia orang panggil saya. Kalau dia orang tengah marah dia ada nama. Kalau dia tengah baik je. Amin dia ada nama. Tapi itulah saya nak bagi tahu. Mungkin dengan kesaktian yang saya ada, saya mungkin boleh ajar Madam Azwin untuk pasang balik tayar basikal dia. Boleh. Terima kasih. Nampak macam tak sudah dah basikal tu. Kita sudah kan. Masalah saya malu nak tunjuk. Okey. So bila kita bercakap tentang berbasikal, seperti yang kita tahu kan, trend berbasikal semakin mendapat tumpuan di kalangan masyarakat Malaysia, especially bila kerajaan kita membuat sekatan tak boleh keluar rumah secara beramai-ramai dalam aktiviti di luar ya. So rakyat Malaysia ni pun tercari-cari satu aktiviti yang kita boleh lakukan secara berseorangan sebagai riadah. Dan salah satunya adalah berbasikal lah, boleh lakukan secara grup ataupun secara berseorangan. Takkan nak main futsal seorang-seorang ni tak keluar tu, dah pelik dah. So trend ni pun semakin popular bila influencer kita dan artis kita sendiri pun join. Contoh macam Amin. Amin, nampak Datuk Siti Nurhaliza beli basikal, poster beli last week ya Amin. Excited. Excited tak apa Min, tapi dah pakai dia PT tu Min. Nanti dah habis beli, kenalah bayar tu Min, dah lupa lah. Oh, kalau suruh beli untuk PD tak ada duit? Ha? Beli madam, saya beli. Beli apa saya beli. So jadi adakah sebenarnya ini adalah salah satu tanda peningkatan tentang kesedaran kesihatan ataupun sekadar trend ikut-ikutan yang kita boleh katakan mereka ni try to fit in the society. So menurut Encik Sabri bagaimana? Adakah rakyat Malaysia ni dia ikut trend ataupun kita sebenarnya dia peka tentang kesihatan mereka? Silakan Encik Sabri. Okay, soalannya tadi adakah basikal ada menjadi trend ataupun orang yang basikal tu sedar tentang kesihatan diri? Yes. Apa-apa pun sukan atau apa-apa yang perkara yang berlaku dalam negara kita pun mungkin ada trendnya lah. Tetapi yang lebih baik dan lebih okey ataupun lebih sempurna bila sesuatu trend yang baik dijadikan sebagai culture ataupun budaya. Kalau kita lihat peningkatan ataupun sesuatu program sukan yang dilakukan akhirnya dia akan pergi ke objektif membudayakan aktiviti sukan ataupun aktiviti sihat. Kalau Mira tanya tadi trend ke okey ke tak okey? Syafika. Mira host. Saja je nak ingat nak tengok dia wear ke tak wear kan. Ya. Betul. So kalau trend tu is a good thing, tapi kitalah yang mengubahnya untuk menjadi yang lebih baik. Kalau kami di sini Clever Speda memang tanggungjawab yang tak sudah-sudah adalah mencerdikkan, mengcleverkan ataupun berfungsi maaf Ida, kalau perkataan yang mencerdikkan dan mengcleverkan tu tak berapa tepat, tapi membudayakan boleh kot tak? Membudayakan sebab kita nak bagi knowledge dan bagi perkongsian kepada mereka yang mula-mula kayuh ikut trend, lepas tu dia kayuh kerana dia sedar tentang kepentingan kesihatan melalui aktiviti sihat, terutama melalui aktiviti berbasikal. So, kalau kata ikut trend, okey, dan tapi kami di sini cuba berkongsi tentang idea how you can enjoy your activities, boleh enjoy your activities with knowledge. So enjoy your activities with knowledge, it's okay. Okay, so Encik Azril dan Encik Sabri more to macam guide orang untuk bukan sekadar ikut trend je, macam tu lah kan. Encik Azril nak tambah apa-apa ke? Pada saya, setiap perkara yang berlaku tu sebelum dia jadi budaya, dia adalah bermula dengan trend, ikutan. Dan bila dia jadi ikut-ikutan, lama-lama mungkin timbul minat dan juga timbul kesedaran. Kalau kita tak ikut, kadang tu orang cakap kan, kena buat banyak perkara baik sebab orang yang akan ikut tu dia ada, kita ada portion dia. Kalau benda tu baik, kita dapat portion dia kebaikan daripada perkara orang lain buat. Jadi benda-benda macam ni memang akan bermula dengan trend pada asalnya dan lama-lama dia akan menjadi satu budaya yang insyaAllah menjadi satu budaya yang baik, yang positif, tapi harus diuruskan dengan baik dari segi berbagai sudut sebab untuk menerima satu-satu trend baru ni kadang-kadang dia akan menimbulkan polemik lah kan, konflik antara lain-lain. Lain-lain lah di sekeliling perkara-perkara akan timbul macam-macam. Ada negatif lah, kita dapat negatif kan? Ya, betul. Okay, so bila trend ni pun semakin naik dekat social media kita, memang ramai orang post gambar, video dekat Instagram, dekat Facebook. Contoh kan, kita follow Travel Through Bay, PD student lah, madam kan selalu post repost balik adik medium berbasikal, betul tak? Reels dekat story. Betul. So sedikit sebanyak medium bila saya selalu tengok timbul rasa minat nak mencuba berbasikal tu. So saya ada buat sikit research tentang jenis-jenis basikal Encik Azril. Saya Contoh kita ada fiksi, kita ada mountain bike kan. Jadi untuk Encik Azril yang dah berada dalam bidang ni lebih daripada 15 tahun ya, dan sekarang merupakan coach di Clever Speda. Bagi Encik Azril lah kan, sebenarnya basikal jenis apa yang sesuai untuk saya nak memulakan basikal as beginner, basikal jenis apa yang sesuai untuk saya memulakan ride? Okey, basikal apa yang sesuai, itu soalan orang kata soalan famous lah selalu. Okey, yang pertama sekali apabila kita nak beli basikal tu, make sure pemilihan basikal tu adalah yang bersesuaian dengan diri kita. Sebab apabila seseorang tu dia bukan dari dalam league ataupun memang seorang cyclist, dia daripada mungkin daripada memang tak minat atau memang tak naik basikal, dia nak start naik basikal, at least dia kena dapatkan satu basikal yang sesuai dengan dia, yang boleh berjalan, yang boleh digunakan di jalan raya pada permulaan ni. Maksudnya bukan pergi off road, sebab bila pergi off road dia dah kena ada skill yang tertentu. Jadi yang paling pertama sekali, dia mesti ada satu basikal yang sesuai untuk dia naik, dia boleh kendalikan, handling. Takkanlah pula umur dah 18 tahun, 20 tahun nak kena pakai training wheel kan, macam yang dua tayar belakang tiga tu. Takkan nak kena pakai tricycle yang macam budak baru nak mula belajar. Azril pilih saya ke? Tidak terlintas walau sedikit pun. Nanti Encik Azril ajar medium basikal lah macam ni. Jadi kurang-kurang sebab kat Malaysia ni dia ada dua jenis basikal yang popular lah daripada dahulu. Contoh kita ada mountain bike dan juga road bike. Saya percaya tadi pada awal BT Madam Azin tu kita nampak dia memiliki sebuah basikal mountain bike, basikal gunung bahasa Melayu dia. Okey, jadi basikal tu pun boleh sebab dia mudah dikendalikan dan boleh digunakan di jalan raya, maksudnya di jalan-jalan biasa. Kemudian kalau kata untuk daripada permulaan, daripada umur 5 tahun, 6 tahun, kita boleh gunakan, dipanggil satu basikal dipanggil push bike. Dia tak ada tempat berkayuh tu, dia hanya duduk, pegang kat handle, dia akan gunakan kaki dia. Tolak basikal tu. Itu adalah untuk keseimbangan. Tapi untuk kita yang dah dewasa ni, kita boleh beli basikal, apa saja basikal yang sekurang-kurangnya kita boleh pegang dengan selesa, duduk dengan selesa, dan kita boleh berkayuh untuk permulaan. Okey, faham. So, Encik Azril, bila saya tengok Encik Azril lah kan, saya tertanya-tanya satu benda lah. Kalau saya nak mula berkayuh kan, saya patut mulakan dekat mana dulu? Dekat road ke ataupun dekat mountain? Dan kalau macam tiba-tiba lah saya dapat ilham, tengah-tengah basikal saya dapat ilham lah nak jadi professional cyclist macam Encik Azril, itu macam mana pula? Cyclist lah, okey. Kita tak boleh tunggu ilham, dia dah kayu lah, dia dah shock dah, dia dah boleh jadi dah cyclist lah. Okey, kita akan secara asasnya memang kita kena berkayuh di jalan raya dahulu. Sebab kita kena tahu bagaimana penggunaan brake, macam mana nak handle control basikal tu, nak kawal dia, macam mana nak menukar gear kalau basikal tu ada gear, dan macam mana kalau kita nak menyeimbangkan basikal tu apabila melalui pelbagai-pelbagai permukaan. Jadi kalau kata mula-mula je kita terus pergi main mountain bike. Okey, mountain bike basikal mountain bike is a basikal. So katakanlah kita beli mountain bike dan kita ikut kawan-kawan kita yang memang dah biasa main atau biasa menunggang basikal, terus pergi dia ajak kita pergi kebun mana pun kan. Ada akar-akar apa semua, padahal kita brake pun kita tak tahu. Brake depan di belah kiri ke, di belah kanan ke, kita pun dah confused. Tak ada basic tayar. Gear ni macam mana nak pakai, kita tak tahu, dan kita terus diajak kepada tempat-tempat yang memerlukan sedikit kemahiran. Jadi kat situ dia akan mengundang masalah dari segi keselamatan lah. Takut jatuh. Kadang perkara itu sepatutnya tak mengakibatkan jatuh disebabkan kita tak ada knowledge dan kita tak asah dulu, kita tak praktis dulu, boleh mengundang kecelakaan. So ada basikal, kita ride dulu dekat jalan raya dan kita agak stabil dan kita dah faham macam mana mengendalikan basikal tu, baru kita boleh ke next stage lah. Mungkin so, boleh... maksudnya kalau nak jadi pro cyclist, saya kena ride dekat ni lah, mountain lah. Okay. Atas di jalan raya. Maksudnya di jalan raya. Basikal macam tadi saya cakap, sama ada kalau yang sesuai untuk macam untuk Syafiqah tadi, okay, ni basikal mountain bike ni tinggi lah. Bila tengok basikal road bike pun ni tinggi lah, membungkuk lah apa semua. Mungkin boleh beli folding bike. Katakan? Tapi permulaan kayuhan tu mesti berada di jalan raya. Maksudnya dia apa-apa berturak. Start dengan jalan raya dulu raya. Ya betul. Okey, faham. Dekat Clever Speda tu ada cyclist entire tak? Saya sebab saya nak tahu cyclist entire ni dia ada ciri-ciri keselamatan ke? Ataupun sekadar macam nak nampakkan kita bermain basikal, kena pakai baju tu. Dan kalau kita tak pakai cyclist entire, kita pakai normal sport entire kan, materials yang macam mana yang sesuai? Okey. Dia ada cyclist attire ni yang pertama sekali adalah kalau kata dia menunggang road bike yang biasa kita tengok, yang biasa viral, yang korang tadi pun korang dah keluarkan pada VT mula-mula tadi, introduction tadi. Kita nampak kenapa dia ketat dia. Actually dia adalah untuk aerodinamik, so untuk performance. Dan sesetengah material yang digunakan dia berfungsi sebagai macam guide. Dia akan support the muzzle semua. Dari segi kalau kalau kata kalau macam main cross country ke, kita pergi dalam hutan ke kebun atau trail riding, dia agak loose. Dia bukan lebih kepada yang aero, dia lebih kepada yang loose dan dia punya fabric dia agak tebal sedikit sebabkan kebarangkalian dia kena apa nama kena terjatuh ataupun kena duri-duri, dia boleh protect dekat situ. Jadi kalau kata contoh untuk bermula, contoh mulalah nak naik basikal, kita kalau boleh jangan pakai contoh kalau seluar. Kalau boleh bahagian bawah tu, bahagian kaki dia bahagian bawah tu, kalau boleh jangan pakai bell bottom lah. Jangan pakai kembang sebab dia akan sangkut dekat crank. Dekat bahagian rantai. Jadi kalau boleh pakai satu track shoot yang dekat bawah ni dia agak orang kata apa? Dia macam ketat lah, dia skinny, dia slim fit lah. Dia macam tu. So dekat depan Cik Sabri ni, Cik Sabri boleh explain sikit pasal jersey yang ada di hadapan kita ni bagi orang. Dia ada history dia benda ni. Ada sejarah dia. Sejarah mungkin berulang. Yang pertama kalau cycling attire, yang pertama kena pakai baju lah. Jangan cuba elakkan bercycling tidak memakai apa-apa lah. Tu amat membahayakan orang lain lah, bukan membahayakan diri sendiri. Tu yang pertama. Okey, kalau cerita pasal jersey ataupun cycling shirt tadi, basically apa yang Cik Ari dah terangkan adalah poin yang penting. Ada jenis ataupun segmen sukan yang berbeza akan ada baju yang berbeza. Tapi we go for basic lah. Dia tadi Syafiqah cakap cycling attire. Okay, mungkin yang pertama ada baju, ada jersey. Ada jersey, ada jersey apa semua. Okay, mungkin yang kedua sekarang ada bib. Ni mungkin tak biasa dengar tapi tak biasa tengok. Seluar macam ni. Wow. Dia ada di dalam. Dia ada padding. Jadi di dalam, bukan di luar. Beliklah kalau bagi kat luar tu. Kalau pakai kat luar dah macam sumo dah kan. Dah lain dah. So if you are wonder why cyclist boleh kayuh lama, lain daripada dia buat bike fitting yang betul, dia juga pakai seluar yang ada padding lah. Ada padding kan. Mungkin mak-mak kita dulu padding kat atas kan? Betul kan, man? Betul. Okay. And then another important attire is helmet. Kan? Tadi kita nampak tadi ada macam artis dari kayuh tadi, nampak kat luar tadi memang bisikal dia potong dua tadi tu. Dia terlupa pakai helmet tu. So kita pakai helmet. Tak ada. Helmet dekat KL. So dan ada spek mata. Oh, spek mata tadi saya ada. Saya ada. Spek ada juga. So this is the basic attire of cycling lah. Kalau cerita compulsory, wajib ataupun tidak wajib, yang pertama tadi wajib berpakaian lah. Jangan berpakaian. Yang keduanya, mengikut aktiviti dan juga sukatan yang, bukan sukatan yang minuman tu, sport, acara yang di join. Okay, saya akan explain. Okay, kalau road cyclist, dia akan pakai bib macam ni. Dan dia pakai jersey. Okay, ni biasa kot, tengok kot. Atau mungkin bib biasa, ni biasa. Okay. Yang saya pegang ni tak biasa. Oh. Ni harimau. Garang. Garang. Dia skin suit. Dia sekali. So, acara yang macam Dato' Azizul Hasni Awang pakai, dalam track dia akan pakai baju yang macam ni. Dan teknologi dia memang evolve sangat-sangat pesat. Sampaikan teknologi skin ni, baju ni memang ringan sangat. Dan macam Hari cakap tadi, Pemen Sati cakap tadi, dia mempengaruhi aerodynamic of the rider. So dia penting kan benda tu. Split second boleh menentukan anda pingat emas ataupun tak ada pingat. Wow. Dan next technology has been developed. Kalau di UITM sendiri, jersey bola sepak pun has been developed to in such way that can help performance. Apatah lagi kalau baju MotoGP, termasuk jugalah basikal. So basic attire tadi yang pertama adalah helmet, kedua spek mata, spek mata elak habuk masuk, ketiga kasut yang sesuai, ada kasut. Kasut yang sesuai, letak dulu. Kasut yang sesuai, ada jersey. Kalau road pakai bib. Kalau tak pakai bib tadi, pakai seluar yang bukan ketat sangat, tapi ketat di kaki ni supaya tidak termasuk dalam crank basikal. So sekarang ni kita dah tahu dah jenis basikal, pakaian kan. So safety condition basikal dengan kesihatan kita diri pun penting juga kan, Aita kan? Betul Syafiqah. Keselamatan tu sangat penting kan sebenarnya kalau nak melakukan satu aktiviti. Okey, Encik Azril, seperti yang kita tahu kan, sebelum kita ingin mulakan satu perjalanan, contoh macam saya sendirilah sebelum saya nak pulang ke kampung ke dengan kereta saya, benda pertama yang saya make sure mestilah saya kena check enjin saya okey kata ataupun tayar okey atau tidak. Jadi macam mana dengan basikal Encik? Macam Amin, dia pun dah ada basikal sekarang. So, dia pun mesti nak tahu apa yang dia perlu buat atau benda apa yang dia kena cek pada basikal dia dan apakah ciri-ciri penting yang kita perlu titik beratkan sebelum mengenal basikal. Okay. Saya, dia macam sayup-sayup dia suara Haikal tu kan. Tapi, dia lebih kepada untuk lakukan apa yang perlu dilakukan sebelum berkayuh. Berkayuh. Betul. Okey. Kita ada satu kita panggil norma sebelum kita berkayuh basikal, iaitu kita lakukan M-check, melakukan pemeriksaan kita lakukan check tu daripada roda belakang naik kepada tempat duduk dan kemudian dia turun balik kepada crank dan naik kepada handlebar dan stem bahagian kokpit tu dan juga kepada roda hadapan. So kita panggil dia M check sebab dia macam M. Okay, so kita akan check pada sebelum berkayuh tu kita akan check macam mana kita nak check pada roda belakang tu. Kita check pada kita pegang roda tu, kita goyangkan dia ke kiri ke kanan, pastikan dia tak bergoyang. Kemudian kita akan, kalau kata basikal-basikal yang sekarang ni kebanyakan ni dia guna quick release. Tak perlu pakai tools pun. Dia pakai tangan je, dia dah boleh tanggalkan roda. So, kita akan pastikan quick release tu dia ketat. Maksudnya, tak longgar. Okay? Kemudian pada bahagian reeler, iaitu yang macam gearing tu semua, kita pun, kita kena gunakan tangan kita dan kita goyang-goyangkan dia ke kiri ke kanan, make sure dia tak goyang, tak longgar. Dan kita naik balik pada tempat duduk, kita akan goyangkan dia, kita akan tekan-tekan dengan dia, make sure dia tak ada longgar. Kemudian turun pada bahagian crank, kita akan pastikan crank kita, pedal kita boleh berpusing dengan baik. Crank kita tak bergoyang ke kiri ke kanan, menandakan dia tak longgar. Dan kita naik balik pada handlebar, dengan kat situ handlebar tempat kita pegang tu. Dan juga yang pegang handlebar tu kita panggil dia stem. Contoh stem yang macam buat turunnya tu dia. Ni basikal buat turun. Okey. Saya tunjuklah senang. Wow. Wow, kita pergi Encik Azril. Oh wow. Okey. Tadi daripada belakang kan, okay, kita dah check roda dia semua, kemudian kita naik tempat duduk dia, dah okey, crank dia dah okey, kemudian ni handlebar ni, kita panggil dia handlebar, okey ni kita panggil dia stem. So kita pastikan kita pegang handlebar ni, kita tekan dia ke bawah, ke atas, make sure dia tak bergoyang, dia tak loose, dia tak longgar, maksudnya dah okey. Kemudian kat sini dia ada tempat pemegang, katakanlah ini road bike lah, kalau awak punya road bike. Awak tekan ke kiri ke kanan dan dia tak berpusing, dia tak longgar, tu dah kira okey. Dan kemudian kita bawa pada roda hadapan, benda yang sama kita lakukan pada roda belakang, kita akan cuba goyangkan ke kiri ke kanan, make sure dia tak ada pergerakan ke kiri ke kanan. Roda hanya boleh berputar ke depan dan ke belakang. Tak longgar lah kira dia. Ke kanan. Kalau dia boleh macam awak tolak ke kanan ke kiri dia boleh pergi kan. Maksudnya ada sesuatu yang tak kena lah. Kena periksa balik apa yang salah. Okay. So itu antara brake pun sama. Brake kita akan pegang juga. Kita akan check. Make sure dia tak longgar. Brake Brake adalah satu benda yang sangat penting lah dalam berbasikal, sebab kalau tak ada brake nanti saya takut terbabas. Terbabas. Terbabas lah. Lajak. Terbabas ke hati. Itu menyebabkan kemalangan yang teruk. Okey, itu yang perkara asas lah yang biasa kalau kita dah ada basikal dan kita nak mulakan kayuhan. Itu yang biasanya kita akan lakukan. Okay, so sebelum berbasikal, benda pertama mesti kita check dulu basikal kita keadaan okey atau tak. Tak boleh kita terus naik macam tu je kan. Mana tahu ada apa-apa, kita tak tahu kan. Kemalangan tak berbau lah orang kata. Selalunya berapa kerap kita servis, Cik Azril? Selalunya berapa kerap? Okey, kalau kita terapkan lebih kurang dalam 2,000 km. Dia macam, sebab ini kenderaan Basikal ni adalah salah satu diklasifikasikan sebagai kenderaan jugalah. Yalah. So kita on mileage tu kita letakkan untuk road bike kita boleh letakkan dalam 2,000 km dan kita akan buat full service. Di mana kita basikal ni kita akan leraikan dia kepada setiap single component. Kemudian kita akan pasang balik, kita akan check balik apa yang dah haus, apa yang perlu ditukar, sebab komponen-komponen dekat basikal ni dia ada wear and tear. Ada wear and tear komponen, seperti kereta, motosikal sama je konsep dia. Jadi kalau kata ada juga basikal yang menggunakan barangan-barangan yang outstanding performance part. Kadang memang dia digunakan untuk berlumba dan dia pakai. Biasanya barangan-barangan ni memerlukan lagi mileage servis yang lebih rendah. Kalau tadi saya cakap 2,000, mungkin dia 1,000 ke 1,500 km dia dah kena servis. Oh. Okey. Okey. Seterusnya, saya nak tanya kan. Sekarang ni basikal saya, contoh saya dah ada basikal saya dah ready lah. Dah perform ni. Jadi diri saya pun kenalah perform macam basikal saya, betul tak? Mana nak tahu tiba-tiba saya tengah berbasikal tu ke pop tiba-tiba injet ke, kita tak tahu kan. Sebab baru-baru ni pun kita digemparkan dengan kematian seorang bekas pemain bola negara akibat serangan jantung ketika meninggal basikal. Jadi soalan saya, macam mana kita nak mengenal pasti tahap maksimum kita semasa berbasikal dan benda apa yang saya kena buat selepas berbasikal. Contoh kena warm up ke, macam sukan kan, selepas kita bersukan, lepas habis bersukan tu kan kita kena macam orang kata cool down lah kan. So boleh Encik jelaskan berkenaan ini? Okey, ini adalah soalan panas soalan panas lah untuk buat masa sekarang. Actually bukan buat masa sekarang lah, bila dah jadi trend ni, ni adalah banyak kes, bukan saja mendiang establishing tu yang mengalami kemalangan dan juga collapse semasa basikal. Even though dalam Clever Speda Family sendiri berlaku satu kejadian So apabila kita berbasikal, kita kena sentiasa peka dengan keadaan diri kita sendiri. Okay. Kita katakanlah macam mana, oi saya cuma ada basikal, tak mampu nak beli heart rate monitor dan sebagainya lah kata, ataupun saya nak start basikal dulu, lepas tu baru boleh beli heart rate monitor. Okey, macam mana? Okey, senang aja, kita tahu tahap keselesaan kita. Maksudnya diri kita yang menunggang ni, kita tahu ke tahap keselesaan. Contoh, apabila kita berkayuh, kita tahu sampai mana tahap, okay, kita masih okey lagi. And then kita dah mula masuk ke zone aerobik yang lama, dia akan mula mengah, dah rasa penat. Dan bila rasa kita dah max tu, kita rasa dah terlalu sukar nak bernafas. Jadi apabila dalam keadaan yang maksimum tu, terlalu sukar nak bernafas tu, sebenarnya kita tak boleh, untuk orang yang biasa, dia sihat walafiat, tapi bukan seorang yang dilatih, dia sepatutnya kalau dia dalam masa 10 saat berada pada tahap maksimum tu, dia boleh collapse sebenarnya, dia boleh pitam. Maksudnya kalau dia sihat tapi dia tak aktif lah tu. Ah ya, yeah, betul. Dia tak dilatih dalam keadaan level sistem kardiovaskular dia pada keadaan yang tinggi. Jadi kenapa jadi macam tu, disebabkan kita punya hemoglobin dalam badan untuk angkut oksigen tu tak cukup. Sebab badan, Allah jadikan badan kita ni dah perfect. Kalau kita contoh, kita memang duduk saja, macam kita duduk, kita sihat duduk buat kerja office sentiasa, dia takkan hemoglobin daripada pankreas tu dia takkan keluar dengan banyak. Pasal kalau hemoglobin terlalu banyak, darah akan jadi pekat. Bila akan darah jadi pekat, nanti kena stroke pula. So badan ni dia tahu apa yang kita lakukan. Kalau kata untuk mula-mula tu, kalau kata kita tak ada heart rate monitor, kita kayuh ikut kemampuan kita. Kita rasa macam terlalu dah penat ke apa ke, kita reduce slow. Tak perlu nak push. Sebab benda ni adalah gradual. Dia sedikit-sedikit ke atas. Dia tak perlu hari ni, oh baru ada basikal hari ni dah nak jadi macam Harif Saleh, nak jadi macam Dato' Azizul Hasni. Memang tak boleh lah. Memang akan mendatangkan masalah. Dan saya kalau kata bab jam ni, saya boleh pass pada ya, mana jam saya? Jam saya mana? Sebab dia akan cakap, saya dah pakai dah sama dah baju saya dengan jam Encik Sabri. Nak kira hari dia. Yalah, saya nak yang warna kuning. Saya pakai baju kuning ni. Ada kena pos tadi. Kalau kita tidak ada adapt, mungkin tak ada jam yang semurah macam saya ni ke, kita boleh buat ujian bercakap lah. Ujian bercakap ni maksudnya bila kita berkayuh dengan kawan-kawan, kita masih lagi boleh bercakap dengan dia. We should, maknanya kita okey lah. Kalau tiba-tiba kita senyap, lepas tu kita tercungap-cungap, maknanya it's time to cool down and relax a little bit. Itu selalu yang kita terapkan lah. Dan kalau kita ada device yang sesuai, mungkin kita boleh guna formula yang biasa orang normal yang pakai, ambil mungkin ada yang kat sini bila ada kertas dan ambil, boleh ambil formula ni 222 tolak umur anda yang masih muda kecuali 220 tolak umur anda, itu adalah maksimum heart rate anda. Dan kita kalau ada device, kita digalakkan berkayuh 60% of your maximum heart rate. So kalau orang nak tahu umur kita, dan perempuan kan selalu sensitif, dia tanyalah heart rate maksimum kita berapa. Boleh juga Tapi umur hanyalah nama, just kadar angka. No, angka saja. Saya setuju. Yang penting yang memiliki hati yang muda, bukan dia. Betul. Kan? Bukanlah. Okey. Okey. Saya harap menjawab. Tapi kita yang penting adalah kenal diri kita sendiri, insya-Allah. So kita kalau dalam dunia basikal, saya pinjam kata-kata tok guru kita orang, ansur maju. Maknanya lek-lek lah kalau bahasa-bahasa zaman-zaman dia orang ni mem, lek-lek lah. Dia bukan budak-budak baru nak up lagi dah. Tak. Lepas dah ansur maju, tak kalau tak boleh kayu, ansurkan dah basikal dah. Okay, kepada Encik Sabri, berbasikal ni adalah hobi. Ada orang yang saya tengok, dia suka kayu berkumpulan. Tapi ada juga yang saya tengok suka kayu sorang-sorang kat taman, kat jalan raya kan. Jadi saya nak tanya, apa perbezaan sebenarnya antara berbasikal secara berkumpulan dan bersorangan ni? Yang mana lebih baik dan apa kelebihan dan kekurangan antara kedua-dua ni? Boleh Encik lebih terangkan? Macam saya, lebih suka kayu sorang-sorang lah sebab dia orang kata lebih privacy lah gitu. Itu. Fin. Dah lah romantik suara, lepas tu kayu sorang-sorang. Amin lah gitu lah. Amin eh? Mana Amin? Aikal. Saya ada masalah nak ingat nama orang ni. Nama basikal saya ingat, nama manusia saya tak ingat. Astagfirullahaladzim. Haikal janganlah selalu merasa apa orang cakap melayan diri kayu sorang-sorang kan. Lain perasaan. Ya. Jiwa kapak lah Haikal ni. Jangan dijaka sepi sangat. Okey, apa benefit kayu sorang-sorang dan kayu ramai-ramai? Kayu sorang-sorang tenang hati jiwa dan tak ada masalah. Kalau kayu ramai-ramai banyak masalah. Ramai orang ramai masalah. Tidak juga. Mungkin sebelum menjawab soalan itu, kita pergi kepada persiapan sebelum kita berkayuh. Tadi Cik Ari dah explain tentang kebersediaan basikal. Tadi kita juga sembang tentang kebersediaan diri kita untuk berkayuh. Okey, dah sedia dah, baju semua dah ada, nak kayuh. Kita tanya dalam grup WhatsApp, hari ni ada game tak? Game dia alun-alun ke? Game dia balon-balon? Game basikal dia tahu apa dia? Alun-alun tu slow-slow lah. Balon-balon tu memang berlumba lah kot. Okay. Tapi selalunya tu scammer lah. Bila dia cakap alun-alun, nanti dia jadi balon-balon lah. Okay, bila kita nak berkayuh, selain dia dah tahu dah proper attire apa semua, kita kena tahu route juga. Kemana kita nak berkayuh, kan? Kalau sekadar di taman, sekadar di jalan raya, di sekitar perumahan kita sendiri, mungkin kalau kita nak kayuh sorang-sorang, tidak ada masalah. Silakan. Mungkin Aikal nak layan jiwang, nak menyanyi sorang-sorang, kayuh sorang-sorang, boleh di kawasan yang dekat dan kawasan yang orang cakap ramai orang lah. Sebab kalau saya ajak ramai pun kadang-kadang tak jadi. Baik saya kayuh sorang-sorang je. Ya Allah, sedihnya. Kepada mereka di luar sana, anda ditawarkan untuk meneman Haikal untuk kan. Okey, kayu in group. Okey, kayu in group mungkin salah satu perkara yang seronok bila kita boleh enjoy aktiviti dan hobi yang sama. Beramai-ramai. Maknanya seorang seronok, ramai jadi beronok-ronok lah kan. Tapi ada perkara-perkara yang perlu kita ambil berat juga bila berkayuh beramai-ramai. On safety-nya, kita dah kenal diri kita. Kita juga bertanggungjawab mengenali kawan-kawan yang kita bersama-sama kayuh. So, contoh mungkin kita simple question. Korang okey ke? Ada yang demam ke? Demam, kita nak kayuh jauh ni. Tak bolehlah kita ini kan, nak kayuh jauh. Tapi kalau kami kat sini, kalau dalam program ataupun orang cakap apa kayuhan pelancongan, kami bukan sekadar escort dengan motor, dengan kereta, dengan van semua. Tapi selalunya kadar kayuhan tu mungkin jauh lah. Supaya benda-benda itu, benda safety first, keselamatan paling utama untuk kita jamin keselamatan. Dan Kita pula juga tak kena tahu knowledge kalau kecelakaan ataupun kemalangan berlaku, apa yang perlu kita buat, kita dah tahu. So sedikit sebanyak kita kena ada knowledge itu. So berbalik pada soalan kalau... tadi, kayu seorang seronok ke kayu ramai seronok? Tentu kayu ramai seronok, tetapi kayu dengan, kalau kayu ramai-ramai ni, kayu dengan kawan-kawan yang lebih kurang sama dengan kita, ada same pace, same kayu dengan yang selalu kayu kena tinggal kita. Tu lah. Tapi yelah macam saya cakap tadi, ansur maju, takkan tiba-tiba dapat basikal dia terus power, tak juga. So dia kena ni. So you can enjoy the hobby by yourself tapi dalam keadaan yang selamat. Yang penting safety je. Kalau nak kayu yang ramai-ramai pun akhirnya tinggal seorang-seorang, syahadu juga kan. So kan juga. Tapi dekat sini nanti kalau mungkin ada program-program yang akan datang, kita juga akan share. Kalau dalam kayu dalam grup tu, apa keperluan yang kita perlu lakukan. Mungkin asasnya macam tu, safety first. Know yourself, know your friends. Mungkin harap menjawab soalan tu. Okay. Kakak pasal basikal berkumpulan beramai-ramai ni kan. Ada benda yang macam saya tertanya-tanya lah, macam curious. Bila basikal sama-sama ni, macam mana kita nak komunikasi antara satu sama lain? Contohlah saya tengah basikal dekat jalan raya ni kan dengan kawan-kawan, tiba-tiba depan tu ada lubang pula. Macam mana saya nak inform dekat kawan saya yang lain ada lubang? Dia just macam, geng lubang, lubang ke, ada specific hand signal ke macam mana? Dah betul lah tu. Yang pertama jerit lah lubang. Dengar ke kalau ramai? Takkanlah nak buat, hai mambang lubang, mambang ni. Dia kalau dari segi undang-undang, apa sahaja undang-undang yang di-apply ataupun diaplikasikan dalam kalau basikal yang mirip adalah motosikal, itu adalah undang-undang yang wajib kita ikutlah. Yang kedua, kalau misal kata tadi ada lubang, cakaplah ada lubang, nanti kita akan make sure kawan-kawan kita tahu ada lubang lah. Tetapi kalau kadang-kadang bila dah laju, lubang pun dah tak ada, jalan je lah. Tapi antara program yang kita orang terapkan adalah hand signal bila mana kita berkayuh. Selalunya kalau kita nak tunjuk semasa berkayuh lah, maknanya kita macam kita orang ada program 0 to 1000. Maknanya sebelum anda cecah 1000 kilometer, anda tidak boleh kayuh dekat luar. Bukanlah 1000 kilometer, maknanya anda kena kayuh dekat safety compound area dulu. Dan kita akan share hand signal macam mana, and then kita boleh bawa you practical di jalan raya dan kita gunakan. So maybe kalau saya boleh tunjuk dekat sini, Arif boleh tunjuk kalau berdua rider. Contoh dia. Kalau dua rider dekat depan, Arif dekat depan, saya dekat belakang lah, macam basikal train lah. Kita boleh tunjuk. So ada lagi rider kat belakang saya, mungkin hari nak tunjuk ada apa Ren? Ada lubang? Ada lubang. Lubang. Okay, contoh kita akan berada di sisi kiri jalan Dia sama basikal, dia akan berada di sisi kiri jalan. Apabila kita tengah kayu ada lubang, kita akan angkat, kita akan tunjuk ke bawah. Tunjuk arah lubang tu. Dan dalam masa sama kita akan mengelak sedikit sama ke kanan. Kalau kata kita nak elak ke kiri, kita kena ambil tangan kanan dan tunjuk lubang tu. Tunjuk pada arah lubang tu dan kita elak ke kiri. Kalau nak elak ke kanan, kita akan tunjukkan lubang tu. Kita angkat tangan dan kita tunjuk lubang tu dan kita elak ke kanan. So maksudnya lubang tu kalau ke kiri, tak tunjuk belah kanan? Kiri, macam tu tangan kiri untuk kita ke kanan. Kita tunjuk lubang tu dan kita elak ke kanan. Menarik, menarik. So orang yang belakang pun akan ikut signage yang sama sampailah orang yang last. Kadang-kadang saya yang last sekali pun saya tunjuk. Macam tadi Fiza cakap, memang kita akan gunakan, kita akan tunjuk juga, kita akan signkan juga dan juga kita akan jerit. Lubang. Biasanya kalau orang yang paling depan sekali cakap lubang, orang belakang akan dengar pasal getaran suara kita tu kan angin tu tolak ke belakang. Betul Betul. When you are cycling in group, dia akan ada orang yang kepoci sikit. Orang yang kepoci tu dia bagus lah. Dia akan cakap. Dia akan selalu akan cakap lubang lah. Dan ada macam kadang-kadang itu baru lubang. Kalau ada bas, kereta, lori apa semua, kita akan cakap juga. Okay, kereta guys, kereta. Dia cakap lah. Kalau dalam grup ni Amin lah yang kepoci tu. Kalau Haikal tak ada. Kalau Haikal orang belakang tak dengar. Yelah, terbabas semua. Semua masuk lubang. So, nak buat isyarat tadi tu pun kena ada keseimbangan. Nanti sibuk-sibuk buat isyarat, tangan ke kanan, basikal ke kiri. Kawan-kawan pun ikut masuk longkang juga semua. Betul. Lepas tu kan sejak trend berbasikal ni makin popular lah, saya tengok macam orang berkayuh dekat mana-mana je. Macam dekat taman pun saya nampak, dekat hutan, ada dekat jalan. Kira ada je jalan, ada lah orang main basikal. Jadi boleh Encik Azril atau Encik Sabri terangkan macam ada tak jalan yang preferred untuk main basikal, ada tak jalan yang kalau boleh tak digalakkan lah untuk kita menunggu? Prohibited, diharamkan. Okay. Saya jawab dulu lah. Okay, sebenarnya basikal ni hanya kalau kata kat Malaysia ni, jalan yang ada akta yang memang dia tak boleh berkayuh adalah di mana jalan-jalan yang ada kutipan tol, iaitu highway. So, memang ada akta. Bukan basikal ya, mana-mana kenderaan yang di bawah kelajuan 50 km/jam tidak boleh berada pada laluan yang bertol. Maksudnya highway itu tak boleh. Bukan basikal saja. Katakanlah memang ada skuter elektrik kan. Sekarang ada macam motor elektrik kan. So motor elektrik itu kalau kata yang jenis speed 30, 40, dia pun tak boleh berada di atas highway. Tapi kalau kata saya selalu bawa Myvi 40 dekat highway. Itu memang itu yang biasanya kita tahu. Myvi raja jalan kot. Mana boleh bawa agak proklaim lah bila Myvi bawa 40 km sejam tu. Itulah. Netizen Myvi akan marah lah sebentar lagi. Jadi kalau kata basikal ni di mana-mana jalan persekutuan, di lorong ke, di mana-mana jalan je, sebenarnya tak ada isu untuk dia berkayuh. Itu sebab kita perlukan education. Kalau kata macam sekarang orang marah-marah kan, orang yang marah-marah tu sendiri dia tak tahu hak dia di atas jalan raya tu. Dia sebenarnya dia kena berkongsi dengan pengguna pejalan kaki yang berada di sisi kedua, penunggang basikal, lepas tu motosikal, semua. Jadi benda ni apabila kita nak enforcekan ataupun kita nak bagi keadaan dia jernih kan, dengan orang yang mana bawa motor, bawa kereta selalu marah-marah kan. Dia kena ingat balik masa dia ambil undang-undang L pun dia dah diterangkan memberi memberi laluan pada pejalan kaki pada tempat sepatutnya, atau memberi perhatian pada basikal di sisi jalan. Benda-benda ni kena tengok balik. Bukan sahaja kadang basikal, tak dinafikan adalah segelintir penunggang basikal yang bila dia sarung helmet, pakai jersey, pakai kasut, dia ingat dah macam di Tour de Langkawi. Jalan tu memang, jalan tu khas untuk dia pergi racing je kan. Itu tak dinafikan. Tapi kalau kita tengok banyak footage video yang kadang basikal tu berada di sisi pun, dia saja dihimpit. Itu memang perkara-perkara tak sepatutnya berlaku lah. Jadi kalau kata untuk menjawab soalan tadi tu, saya rasa saya dah jawab lah kat mana yang prohibited, tak boleh dikayuh. So kalau, tadi? Kalau Cik Sabri dia suka kayuh ke hati awak lah. Bahaya. Cik Sabri, saya mau jam aja kayuh ke hati saya. Saya mau jam. Okeylah. Kan kita tambahan sedikit pada point Encik Arif tadi. Kalau tengok dekat belakang ni macam-macam jersey adalah kalau acara lebuh raya. Yang jaga apa, yang di sebalik tabir kita orang ni, dia ada pengalaman ikut tim Tour de Langkawi. Sedikit trivia, maknanya kalau nak race the Tour de Langkawi tu, jalan perlu dikosongkan. Polis akan mengosongkan perjalanan mereka itu 1 jam awal. 1 jam awal polis dah swipe semua jalan. So tak, dia kalau berlumba tak ada masalah. Memang dah ada tim yang dihaskan untuk bersihkan jalan lah, untuk kosongkan jalan. Itu perlukan tim dan anggota yang perlu dedicate untuk buat benda tu lah. Dan kalau kita pula, kita nak cuba mengosongkan jalan dengan kita punya kenderaan paling kecil, memang tak boleh lah ya. Dan tambahan, berkayalah ikut jalan ni, maknanya laluan jalan raya. Kalau ke sana, jangan menungkak arus. Bila anda menungkak arus, maka arus akan menungkak. Mencari padah. Kita cakap pasal hak undang-undang ni semua kan. Tahun lepas adalah viral dekat laman sosial yang MIROS, Institut Pendidikan Keselamatan Jalan Raya Malaysia tu, dia mengkaji keperluan untuk mendaftar, melesen dan meletakkan nombor pelik pendaftaran dekat pengguna basikal ni. Tapi cadangan kajian ni dapatlah maklum balas, atau kita boleh kata macam bantahan lah beberapa penunggang basikal, sebab bagi mereka ada lagi idea yang boleh diaplikasikan, contoh macam membina titah khusus. Jadi pada pandangan Encik Sabri atau Encik Azril lah, apa lagi perkara yang boleh dibaik pulih atau dibuat untuk memberi keselesaan yang lebih dekat penunggang basikal negara kita ni? Kita lihat banyak dah negeri yang mengorak langkah dan juga menambah baik. Ada lorong berbasikal spesifik untuk pelumba-pelumba basikal yang untuk digunakan. Tapi kadang-kadang kita tak nafikan lah, pengguna basikal ni dia nak interchange daripada jalan yang boleh berkayuh kepada jalan yang tak boleh berkayuh. Kena jalan yang berkayuh, dia kan lalu juga jalan yang sama kan. Itu perkara-perkara yang perlu dielakkan. Selain daripada, yalah, balik kepada back to basic and education, you kena faham apa pengertian jalan tadi Arya cakap, di mana nak bergayuh. Dan juga ada kisah menarik, mungkin saya boleh kongsikan lah. Sila. Perjalanan abang kita orang lah di sini, dia berkayuh di Thailand. Berkayuh di Thailand. Puan Azrin, kita boleh pergi Thailand untuk kayuh. Kita pergi Thailand kayuh, dia dekat dia punya tempat kayuh tu dekat airport je. Dia turun airport, kayuh, pusing, lepas tu balik naik flight balik. Serius ni? Thailand dah buka dah. Dia orang ada track macam tu sekali. Okey, berbalik pada cerita. Berbalik pada cerita tadi, abang kita orang berkayuh di Thailand, tour pusing-pusing di Thailand. Hari pertama mereka kayuh, di tepi jalan, kenderaan yang berada di tepi jalan, bas, basikal apa semua, bas, lori ke apa semua, ambil jarak yang jauh untuk memberi keselesaan kepada rider ataupun penunggang basikal kayuh. So dia orang okey je kan. Cuma pada hari ketiga, diorang macam terasa dihimpit oleh sebuah bas. Maaf cakap, tengok nombor plate bas tu, plate Malaysia. Allah. So disebabkan itu, maknanya masih lagi perlu ada program ataupun ada juga perkongsian yang mana kita kena share. Kita buatlah program pendidikan tentang penerangan tentang, bukan sahaja orang yang basikal kena sedar. Yang pertama, memang orang yang basikal ni memang kena sedar lah bahawa dia kecil dan dia kena menjarakkan diri mereka dengan kenderaan. Yang kedua, orang yang memandu juga perlu concern about orang yang berbasikal. Kalau tak, kita tak tahu orang yang berbasikal tu mungkin saudara kita, sepupu kita, yang mana akan menimbulkan benda yang tak baik berlaku. Kita cubalah. Dan yang paling penting, disiplin lah. Kalau kita ni kecil, jangan rasa diri kita besar lah kat jalan raya. Kita yang kecil dia kena senggol macam tu je dah. Dia dah nyanyi lagu dandut dah. Dia kat bawah. Senggol-senggolan. Dia senggol je, bertengah-tengah kat bawah. So, berbalik pada soalan tadi, kita dah nampak ada effort untuk ada lorong basikal, Ada facilities dan ada di luar negara ada taman, ada tempat yang berbasikal, designated area to cycle. Cuma mungkin kalau ada kayuh yang mengambil jarak yang jauh, dia akan ada orang cakap apa, support car ya, support car dan juga orang yang mengiringi perjalanan mereka supaya untuk memastikan keselamatan dan juga kalau ada kerosakan berlaku dan boleh dibantu. Tapi kalau kita sekadar nak bergayuh, melayan diri, menyanyi seorang diri, membawa diri yang lara, macam Haikal so dia bolehlah bergayuh di tempat yang designated area, taman apa semua kan. Soalan next saya ni macam bolehlah dikatakan isu sensitif sikit lah macam tu. Kamu sensitif mu. Sombong. Kita nampak lah macam isu basikal atas jalan raya ni macam dia jadi kontroversi bila PDRM tu dia upload status cakap macam bagi amaran lah. Dia akan dikenakan denda kalau nampak, tertangkap ni orang main basikal kat lebuh raya. Ada kan? Jadi kontroversi ni sampai ke muncak dia tu bila ada seorang penunggang basikal mahu yang dirempul lori tu kat Putrajaya tu kan. Sebab kan lori tu tak nampak dia dekat belah kanan jalan raya tu. Jadi kita nampak lah dekat media sosial ke, kolumnis, surat khabar ke, macam ramai yang mengkritik tentang isu ni macam. Tapi kita tahulah bukan semua penunggang pun macam ni, macam kadang seorang dua je. Tapi itulah sebab nila setitik rosak susu sebelanga. Jadi macam mana Encik Azril, Encik Sabri apa ni tolak atau handle stigma-stigma masyarakat sekarang ni tentang aktiviti berbasikal ni? Betul-betul. Nak kena baca doa jampi lah. Yang pertama sekali, mulut orang ni memang susah nak ditutup. Dia boleh berkata apa-apa dan jangan emosi ya. Dia jangan. Mulut Amin emosi, boleh, mulut Amin boleh tutup. Insyaallah, insyaallah. Okey. Mulut orang susah ditutup dan mereka juga bebas untuk menulis apa sahaja di somed. So itulah pentingnya education yang kami bawakan di Clever Speda. Dan juga apa yang usaha yang even though PD Talk ni pun insyaAllah memberi sedikit sebanyak pengetahuan pada mereka yang mungkin sebelum ni kurang tahu dan sekarang dah tahu. Jadi kebiasaannya kita akan explain lah. Kita akan explain. Pertama sekali kita janganlah tegakkan benang yang basah. Kalau kata kita boleh tengok kita boleh biasalah situasi normal lah saya jumpa biasa orang akan cakap dengan tunjuk pada saya kadang, oi ni tadi ada accident, dia tunjuk ada video kan sekarang viral video kan, boleh tengok macam mana ni kau rasa ni salah siapa dia cakap. Betul lah, salah siapa. Jadi kita berbalik pada saya cakap, kita tahu kalau kata jalan tu adalah jalan persekutuan yang mana juga tak ada lorong basikal tapi ada bahu jalan dan di mana basikal tu kalau ada video-video macam tu memang dia berada di bahu jalan elok je, kemudian tiba-tiba ada kereta himpit dia dan jatuh. Kemudian soalan tu tanya salah siapa? Okey, back to back balik kepada undang-undang, basikal tu tak melakukan apa-apa kesalahan, katakanlah. Sebab dia bukan ke tengah jalan. Kalau kata ada video lah, ada footage. Dan kereta tu menghimpit. Kenapa dia harus menghimpit? Sedangkan untuk jarak selamat memotong penunggang basikal ataupun pejalan kaki, 1 meter lebar dia. 1 meter jarak dia untuk kita memotong, memintas. Jadi, kenapa nak terlalu rapat? Okey. Yang kedua adalah jalan tu adalah jalan persekutuan yang di mana bukan lebuh raya. Kalau dalam kes macam ni kita boleh explain lah, itu berdasarkan undang-undang dan poin-poin yang saya terangkan ni kita boleh bagi tahu. Bahaya tu memang bahaya. Kita buat apa-apa pun ada risiko dia. Sedangkan basikal ni kadang kita tak tahu sama ada orang tu dia berbasikal nak pergi ke mana, sama ada dia beriadah ke atau silap-silap dia pergi kerja naik basikal ke. Betul. Jadi untuk berhadapan dengan netizen ataupun warga maya ni dia susah sikit. Tapi kita lebih suka Kalau kita jumpa secara fizikal ni, lebih mudah untuk kita explain, kita cakap perkara yang sebenar. Kalau kata dia berkayuh di lebuh raya yang memang tak boleh berkayuh, berlaku sesuatu perkara yang tak baik macam tu, kecelakaan. Kalau kata dia kata soalan dia ada siapa yang salah, ni tak boleh kayuh sini. Kita boleh explain mungkin orang yang berbasikal tu adalah satu penunggang, mangsa tu belum di-educate ataupun dia belum benar-benar tahu apa yang boleh, apa yang tak boleh ketika dia menunggang basikal. Itu sebab kita memang kita di CS ni orang kata 24 jam lah, kadang-kadang pukul 2-3 pagi pun Mr. Sam kadang WhatsApp saya, ni kita kena buat macam ni, ni kita kena buat macam ni. Dah nak kat bantal pun masih berfikir macam ni kita nak educate orang. Macam mana kita nak bagi tahu orang apa yang seharusnya, sewajarnya dilakukan apabila berada di atas basikal dan di jalan raya. Betul. So cabaran adalah untuk berkongsi adalah satu cabaran. Macam Coach Azwin pun cakap nak ajar korang pun bukan semua korang dengar cakap dia. Itu memang betul lah. Saya sangat setuju. So bila dah cakap, tak dengar. Bila tak dengar, kadang-kadang tak buat. So, macam mana nak buat lagi? Madam Azwin? Bila potong markah, nangis. Kita tegur, terajuk. Lepas tu leave Telegram. Lepas tu diam. Itulah cabaran-cabaran yang menjadi coach. Cabaran-cabaran. Kita orang still kena cakap lagi dan buat lagi, dan cakap dan buat lagi. Kita tak boleh nak cakap dia tak mau nak ikut, kita tak boleh cakap apa-apa lah. Tapi at least kita buat program daripada umur muda, that explain to them that this is important, this is not cannot be done. Ini adalah disiplinnya, ini adalah perkara yang boleh dibuat dan perkara yang tidak boleh dibuat. Dan benda tu tidak boleh berhenti dan sentiasa diperlu di Most challenging for us adalah apabila penunggang yang baru ataupun dia dah mula berkayuh, dia mendapat input-input ni daripada sumber yang tak tahu betul tak lah macam tu. Betul. Tadi kalau dia dah influencer tadi mula-mula dengar ni. Tadi dekat sana pun Madam Azwin pun influencer kan. Kalau dengan influencer yang tadi tu rasanya habislah. Jadi itu cabaran paling besar. Banyaklah kecaman dan banyaklah tomahan akan keluar. Kami terpaksalah buat balik program lagi. Apa-apa next semester ada lagi PD Talk Series kita boleh panggil lagi. Arah influencer tadi tu je berubah dulu. Ya, insyaAllah saya akan berubah. Yang ni dia pegang tayar tak pasang kan. Esok tu dah atas basikal dia dah mula kayu pula. Dia dah ada improvement. Tapi makan tahun lah. Jadi soalanlah saya ni, apa harapan Encik Azril dan Encik Sabri lah terhadap industri atau trend berbasikal ni untuk future, untuk masa hadapan lagi? Okey, kalau harapan saya lah. Harapan saya semua baik-baik. Okey, harapan dia kita akan ada satu komuniti basikal yang menghormati semua pengguna jalan raya. Sebab kita sebagai komuniti berbasikal ni adalah kita pun kena faham yang kita ni, kita ada hak, memang kita ada hak, dan kita harus menghormati hak pengguna jalan raya yang lain. Kita kena hormat orang dulu, baru orang hormat kita. So harapannya adalah saya kalau boleh memang nak banyak lagi program-program yang kita nak habis ke? Saya ada soalan ni. Boleh madam. Okey. Macam sebab kalau harapan tu selalunya dah akhir-akhir dah ni. Gimik. So saya harapkan ada lagi program-program yang berterusan lah macam ni untuk kita sampaikan sedikit sebanyak pengetahuan ataupun ilmu-ilmu yang sewajarnya mereka tahu untuk menunggang basikal. untuk mematuhi undang-undang ketika mengendarai basikal dan juga untuk mengelakkan sebarang kecelakaan yang tak sepatutnya berlaku. Tak ada masalah. Semester depan kita akan buat lagi. Student yang akan buat semester depan pun ada dekat dalam PD Talk ni sekarang. Part 4 kan? Mana Part 4? Ni bolehlah screenshot Encik Azril dan Encik Sabri. Anda bolehlah berhubung dengan mereka. Tapi saya ada soalan. Ada madam. Tapi soalan saya macam dah agak lupa sebab saya tak boleh dipotong. Jadi apa ya soalan dia? Saya nak kena cakap harapan saya juga. Okay. Saya harap madam ingat balik soalan yang dia tanya tadi lah. Itu harapan saya lah. Soalan tu sangat penting tapi saya dah lupa dah sekarang. Itulah. Mungkin saya boleh tambah sedikit. Bila saya nak tanya bagi. Tak apa. Madam ingat dulu, saya tambah sedikit apa yang ada. Boleh. Harapan ialah macam kita belajar sesuatu benda, bukan sekadar belajar, bukan sekadar tahu. Yang paling penting adalah apply lah. Betul. Yang you all dekat sini adalah orang, audien-audien yang hadir pada hari ini adalah ejen-ejen yang tolong bantu kita mencambahkan dan memperbaiki, memurnikan apa yang kita dapat kat sini. Semudah bila berkayuh, aku kena check basikal aku. Itu semudah itu. Bukan semudah ABC lah. Semudah ABC. Semudah sangat tu. Bila berkayuh, nampak concern that something happen, mungkin boleh advice. Benda-benda macam tu. So, kita sembang ataupun kita buat talk PD show pun at least kita untuk membantu diri kita, dan kalau kita boleh memanfaatkan benda tu kepada orang lain, itu yang lebih baik. Manusia yang terbaik adalah manusia yang memberi manfaat kepada orang lain. So kami sekadar nak memberinya. Yang memberi kejayaan adalah you all semua, bukan kami. Kami duk sembang je sebenarnya, duk bagi tahu je info, dan benda tu bagi kami sendiri, kami dah disiplinkan diri kerana benda tak boleh berhenti lah. Cuma kadang-kadang kita kena pilih angle-angle yang berbeza. Contoh lepas ni saya akan buat program tanya sama pemen. So kita akan ada live show tanya sama pemen. Dia akan tanya soalan-soalan yang related tentang teknikal basikal. So boleh open question on that. Program biasa kami, Kayu 101 akan lagi spesifik on performance. Lepas ni dah social cyclist nak jadi performance community, macam mana? So angle-angle yang berbeza yang kita cuba bawakan. Sebab bila berkata macam saya cakap tadi, nak menjadikan basikal ini sebagai industri, tadi baru nak budayakan tu. Lagi jauh lagi nak jadi industri. So kena ada community dan juga kena ada kelompok yang betul-betul well educated dan boleh membawa benda ni ke arah yang lebih baik. Itu saja. Okay. Terima kasih Encik Azrin, Encik Sabri. Madam, saya ingat belum soalan tu. Dah ingat dah. Okey. Soalan saya ada dua sebenarnya. Jadi satu dia ingat sekali dua tu. Terus satu tak ada, lepas tu tiba ingat dua terus. Okey, satu kan kita ada this dia panggil kadang-kadang kita ada car free day kan, Saturday daripada pukul 6 sampai pukul 9. Kadang-kadang kita boleh berbasikal dan kita boleh berjalan without the distraction of cars kan. Jadi program-program seperti itu adakah masih giat, actively dijalankan di mana-mana? Seingat saya sebelum pandemik itu dulu ada di Melaka, hari Sabtu pukul 6 sampai pukul 9 pagi ataupun hari Ahad, saya tak ingat. Tapi sekarang macam dah tak ada. So saya rasa itu satu program yang bagus, tapi sekarang saya dah tak dengar lagi program-program seperti itu untuk menggalakkan orang berbasikal. Soalan yang nombor dua, ada sesetengah country satu dunia dia dia lebih dikenali dengan berbasikal, aktiviti berbasikal di dalam dia punya city kan. So there are more bicycle than Myvi, in fact, for example kan. Kereta ownership, car ownership is very low. So in your perspective, do you think it's possible lah KL mungkin, ataupun Melaka sendiri, kerana Melaka kan sekarang ada masalah traffic jam kan over the weekend, kita boleh implement this idea. What do you think? Okay, soalan pertama tu Coach Sandman. Soalan pertama, Car Free Day. Soalan yang cantik. Kami sebenarnya telah dijemput untuk join Car Free Day pada 20 hari bulan Februari nanti. Car Free Day untuk KL. Maknanya memang ada. Memang dan dah dimulakan semula untuk Car Free Day. Saya akan bawa madam juga bergayur dengan saya lah. Tapi kena turun KL lah. Tapi saya kena pakai basikal Clever Speda lah. Tapi bergayur dengan menteri tau. Oh, okay. Dengar tu. Saya tercicit. Bulak madam. So that effort is bagus lah, maknanya betul lah tu. Benda yang perlu diteruskan, benda yang perlu ditambah baik, sebab itu adalah medium utama untuk mereka-mereka enjoy this kind of hobbies and activities. Kalau dalam cycling lah, itu ialah kalau ada hari Sabtu yang khas untuk orang berkayuh dan you boleh pergi kayuh dan memang tak ada kerendaan. Memang tak ada kereta, tak ada kenderaan. Di Shah Alam, Sabtu. Ahad juga. Di Shah Alam Ahad juga, di KL pun Ahad juga. Tapi mungkin minggu yang berbeza lah. So please join. Kalau ada join. Mungkin nanti saya nak bawa tim ni, kalau ramai yang kayuh, kita boleh berkayuh dengan golongan istimewa. Kita pernah buat program kayuh dengan orang buta. So orang kata kayuh dengan orang buta, tak macam mana orang buta nak kayuh kan? Nak tahu. Kita boleh buat satu program. Boleh. Soalan kedua, negara-negara lain dah buat negara boleh berkayuh. Bolehkah kita menjadikan ia satu kenyataan? Mungkin itu juga cita-cita saya juga. Dulu pun saya pun pergi kerja kayuh, dari rumah kayuh pergi ofis. Tapi lepas tu debor. So sekarang pun kalau di Shah Alam sendiri kita tengok dah banyak skuter tepi jalan dan skuter yang boleh disewa dan dia boleh diguna pakai lah. Bukan sekadar pada hari Car Free Day, tapi harian pun boleh. So dia boleh pakai skuter tu, tapi malangnya yang saya nampak sendirilah, mereka masih menggunakan skuter tu macam dia bawa lori lah. Dia ingat dia bawa lori, tapi dia bawa skuter sebenarnya kan. Kan masuk je semua. So, kadang-kadang kalau kita tengok tentang allocation ataupun facilities or amenities untuk cyclist ni, dia orang kadang-kadang dia available di sesetengah bandar atau pekan. Jadi pada pengalaman lah Encik Azril dan Encik Sabri kat Malaysia ni, di pekan atau bandar mana yang mungkin amenities ni available more than the other? Okay, sebelum tu saya nak ceritakan pengalaman saya sendiri pergi kerja naik basikal. Memang saya pergi balik kerja naik basikal. So masa saya tu, saya berada 10 km saja daripada rumah ke tempat kerja. So pergi balik 20 km. Okey, ini benefit from a cycling, pergi kerja. Yang pertama sekali, dia dah menjimatkan penggunaan duit minyak saya sebanyak RM200 saya buat kira dalam sebulan. Okey. Itu hanya 5 hari lah, 5 hari saya pergi balik kerja. Dan kemudian untuk educate macam mana nak realisasikan semua orang lebih banyak naik basikal daripada kenderaan lain. Dia kena bermula, contoh kena bermula dengan satu effort keseluruhan community tu. Seperti contoh kalau kita bekerja, majikan tu dia harus ada facility untuk pekerja tu menyalin pakaian, mandi. Kemudian mungkin ada sikit allowance siapa yang tak yang pergi datang kerja naik basikal, kita ada additional lagi RM100 sebab duit parking dah tak perlu lagi dah. Kan lepas parking sebulan RM100. Okey, RM100 tu kita bagi kat siapa yang datang kerja naik basikal. Itu antara effort-effort yang boleh insentif lah ni, insentif. Benda-benda yang boleh menggalakkan orang lebih banyak naik basikal. Sebab dulu pengalaman saya one of the distributor kita jual basikal. Masa harga minyak paling mahal kita RM2 berapa? RM2.8. RM2.8. Basikal folding bike tu sangat laris. Basikal yang 500, 600 tu sangat laris. Siap boleh cakap, kenapa nak beli basikal? Oh, saya parking kereta dekat MRT station. Saya bawa basikal masuk MRT. Lepas tu saya ada basikal lah 5 kilo. Maksudnya daripada MRT tu dia boleh berkayuh pergi office dia 5 kilo untuk jimatkan parking lah, minyak sebab terlalu mahal kan. Bila minyak dah drop balik, kuasa membeli tu dah ada. Basikal tu dah jadi tugu peringatan di rumah sama depan. Berabuk. Jadi benda macam ni kita perlukan effort semualah. Bukan sahaja daripada orang yang nak kayuh tapi keseluruhan lapisan masyarakat dan juga organisasi. Dan kemudian untuk menjawab soalan madam tadi, di mana sesuai, kita boleh mulakan dalam dengan kawasan-kawasan yang tak terlalu sesak. Contoh kalau kat Pahang mana tadi? Temeloh boleh, and then kita cari satu bandar-bandar yang tak terlalu peak untuk kita cubakan. Untuk membudayakan basikal tu macam contoh pada saya sebenarnya Langkawi pun sesuai. Langkawi dia tak ada pertambahan kenderaan yang suddenly terus banyak, melainkan cuti ada orang bawa masuk kenderaan kan. Tapi dekat sana sebenarnya boleh kayu. Memang itu antara spot-spot yang kita boleh mulakan lah sebenarnya. Ataupun kita mulakan di kampus UiTM. So, tapi kampus UiTM tidak ada studentnya lagi. Student semua di luar masing-masing. Okey, sebenarnya terima kasih untuk Madam Azin, Encik Azril dan Encik Sabri. Diharap dengan perkongsian hari ini kita dapat simpulkan tentang basic. Janganlah simpul dulu, kita nak Q&A kan? Kita lepas ni. Jangan simpul. Dia lepas Q&A baru simpul. Dia nak lagi panjang session ni sebenarnya. Tadi tengah buku kobar ni. Sekarang saya ni balik sekarang. Okey, terima kasih Encik Azin, Encik Sabri. Terima kasih. Harap dengan ada soalan ni. Sedangkan perkongsian tu dah kita dapat knowledge lah, especially untuk Amin yang dia baru beli basikal minggu lepas tu. Dia dah beli basikal minggu lepas, lepas tu tak tahu apa-apa. Hati-hati lah Min, kat Melaka tu banyak biawak Min. Hati-hati lah. Betul kan? Betul. Semalam saya pergi office, ada biawak masuk dalam hostel korang. Ayuk Haikal. Betul. Hostel tu dia cari Haikal. Dia nak temankan dia. Saya tak tipu, dia masuk dekat dalam tu. Saya tengah kat tepi, saya tengah tu, saya ambil gambar. Ada gambar, nanti saya hantar. Nanti hantar kat Telegram madam. Boleh. Okay, so kita move to sesi Q&A madam bersama dengan audience. So sebelum tu saya ingatkan, kita korang semua kena stay sampai habis sebab kita ada quiz. And hadiah menarik, senang ni soalan dalam 10, lepas tu top 5 dapat hadiah. First of all, before that, saya nak thank you dekat Clever Speda sebab sponsor hadiah ni. Korang rugilah kalau korang tak join. So, saya tak boleh join. Saya tak boleh join, saya dah join dah madam. Sebab tak, Clever Speda dah haramkan saya. Tapi jangan sedih madam, nanti 20 hari bulan datang untuk join kita orang kayu. Kita ada lah. Saya dapat jam kuning tak? Saya dapat jam kuning tak? Boleh bagi basikal, bagi basikal. Bajulah beda baju je. Okey. So, kita pergi ke sesi Q&A ya. So, siapa-siapa audience yang nak tanya soalan, kami minta untuk buka kamera, buka mic dan kenalkan diri. Sebab kita nak kenal jugalah dengan siapa yang tanya. Kita tanya dengan siapa ni? Siapa orang yang bertanya ni? Betul tak? So, okey, siapa ada? Kalau orang sendiri nak tanya pun boleh. Silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Clever Speda, Madam Azin dan semua. Hello. Saya Amirul Helmi. Saya nak bertanya. Spotlight sikit. Ha? Spotlight. Okey. Dan saya nak bertanya, untuk buat pemilihan sesuatu basikal, kita perlu tak untuk dari segi saiz tu, dia ada main peranan tak dari segi berat? Dan ketinggian. Ya, betul. Ketinggian. Berat dan ketinggian. Okey, untuk memilih basikal ni, dia memang ada sizing. Basikal sendiri ya, frame ataupun kerangka dia memang ada size yang bersesuaian dan yang bersesuaian dengan kita. Sebagai contoh frame ya, ini frame. Ini road bike. Road bike. So kebiasaannya untuk road bike ni sizingnya dikira dalam metrik sentimeter. Okey, dia dalam sentimeter. Jadi setiap jenama yang kita daim kita nak beli tu, dia ada dia punya profile dia sendiri ataupun design dia punya sizing yang sesuai dengan kita. Katakanlah kalau tadi siapa nama? Amirul. Okey, kalau kata Amirul pergi contoh mungkin ada brand-brand lain, Amirul kena bertanya dengan seller tu, saya bagi tahu ketinggian, dan dia akan recommend. Kebiasaannya seller-seller ni dia memang dah mahir, arif dengan produk yang dijual, dia akan recommendkan Amirul sizing yang sesuai berdasarkan ketinggian Amirul. Dan juga basikal ni walaupun dia sebenarnya berat tak kisah. Jangan risau. Memang berat untuk basikal ni, kalau saya ada cousin saya recommendkan dia pakai basikal folding bike yang lipat tu tayar 20 inci tu. Berat badan dia masa dia mula beli dengan saya lebih kurang 132 kilo. Okey, dan dia mula berkayuh atas saranan doktor lah. Atas saranan saya tak jalan. Apabila saranan doktor dia jalan. Tak apalah, janji dia dah start basikal. Dia dah berkayuh sehingga sekarang. Berat badan dia selama 3 tahun ya, dia kayuh selama 3 tahun. Berat badan dia sekarang 102 kilo. Oh. 3 tahun. Maksudnya dia tak agresif lah, jaga diet gila-gila apa tak ada. Dia sihat. Dia sihat. Dia cuba kontrol sedikit-sedikit selama 3 tahun dia dah drop daripada 103 lebih kepada 102 kilo. Naik folding bike je. Dan buat untuk pengetahuan, basikal tu masih sihat. Basikal tu masih sihat. Selama masa 3 tahun dia baru tukar tiup 2 kali je. Saya dah rugi dah dengan dia. Asal tiup dia tak bocor-bocor 2 kali. Okay. So itulah jawapan dia. So kalau Amirul nak beli basikal, kita pergi ke kedai ataupun shop yang kita daim tu. Ini kita tanya dia, saya berketinggian 170 cm, saya perlukan satu basikal yang sesuai dengan tinggi saya. Kalau kata contoh mountain bike kalau mountain bike dia tak kira dalam sentimeter, dia kira dalam inci. So kalau saya bolehlah plus minus kita bagi guideline punya size. Kalau awak lebih kurang dalam 165 plus lebih kurang awak boleh pakai sizing dalam 15 inci untuk mountain bike. Kalau kata road bike boleh pakai daripada 48 go through to 47 to 49 cm kalau kata road bike. Katakanlah tinggi awak macam itulah. Okey. Menjawab ke Amirul? Menjawab ke? Menjawab. Tapi saya nak tanya satu lagi soalan, boleh tak? Boleh. 20 boleh. 3 boleh. Nak jadi moderator pun boleh. Boleh. Mountain bike. Saya suka main jalan-jalan ekstrim macam kat kebun. Okey. Saya ada nampak kasut road bike dekat atas meja tu. Saya nak tanya, kenapa kasut road bike ada klip? Sebab okey. Sebenarnya klip mountain bike pun sebenarnya ada klip. Sebenarnya mountain bike ada klip. Klip dia lebih kecil dan lebih mudah untuk dibuka atau terbuka tu, dia senang terbuka untuk mountain bike. Kenapa kena ada klip? Sebenarnya banyak dia ada ada orang kata bahaya nanti jatuh ke apa semua, tapi sebenarnya bila pakai klip ni pengendalian basikal sangat mudah. Lagi-lagi macam Amirul kata, lebih suka macam ekstrim, cross country, ada downhill sikit, lompat-lompat. Betul kan? Jadi kalau kata kalau kita pakai klip mountain bike ni, sebenarnya bila kita klip, kita dah tak perlu fikir kaki kita akan tergelincir daripada pedal tu. Just kalau kata kita nak lompat kan, kita lompat macam biasa pun basikal tu dah terbang sekali lah. Maksudnya dah lompat sekali lah. Ni kita boleh tengok. Mungkin boleh zoom, okey. Nampak tak klip dia? Ni klip untuk road bike. Kenapa road bike ni dia agak dia kata fit. Dia macam bila kita pasang je dia dah tak ada boleh bergerak-gerak pasal kita lebih fokus pada kayuhan. Kalau kata mountain bike ni kadang-kadang kita kena up saddle, sometimes kita nak kena buka kasut sebab perlukan turun atau tolak ke kadang. Jadi dia punya slip mountain bike ni dia mudah terbuka dan apabila dipasangkan pada pedal tu dia boleh bergerak-gerak lagi. Dia tak kejap, dia tak fit. So Amirul boleh cubalah pakai pedal clip untuk improve Amirul punya kayuhan ni. Baik. Terima kasih. Terima kasih. So, ada siapa-siapa lagi nak tanya ke soalan? Next question. Assalamualaikum. Siapa tu? Sekarang ni tu. Oi, siapa tu? Suara yang mana? Ni, sini. Mana ada orang? Ya, Assalamualaikum Encik Azril, Encik Sabri dan Assalamualaikum Madam sekali. Waalaikumsalam. Saya ada soalan. Macam tadi kita tengok Encik Azril sendirilah dah dalam video introduction speaker tadi 15 tahun dalam bidang basikal ni sendiri kan. Soalan saya Encik Azril, kalau nak jadi pro cyclist kan, berapa orang kata dalam sehari tu berapa pro cyclist ni allocate masa dia untuk training untuk kekalkan stamina semua ni? Okey. Nak jadi, okey, ni saya menjawab soalan tu berdasarkan pengalaman saya dan juga sedikit study saya dan juga apa yang saya dah lakukan sehingga sekarang. Okey, kalau kata dulu masa saya mula-mula berkayuh, kita memang hari-hari kita ada kayuh. Dan masa saya dalam tim Continental dulu, Litua tu, kita ada 7 hari seminggu, 1 hari adalah waktu kita recovery ataupun taper. Kita tak pergi, tak buat aktiviti basikal ataupun gym apa semua kita tak buat. Tapi kita pergi buat pergi sport massage untuk buat relaxing, rehab. So, biasa kalau kita spend masa untuk satu pro kita spend atas saddle. Flight time kita lebih kurang dalam 4 ke 5 jam untuk sehari. Tapi 4 ke 5 jam tu sebenarnya dia divide. Kadang ada 2 jam pagi, 2 jam petang ataupun 3 jam pagi, 1 jam petang. Dia bergantung. Dan mana macam kita kat Clever Speda sekarang kita ada attach dengan FSR, UITM. Kita come out with the science di mana kita akan optimumkan kita punya latihan tu. Mungkin kita guna period time yang pendek tapi maksimum dia punya benefit dia. Jadi benda macam ni kita akan sentiasa improve lah. Jadi program-program ni sebenarnya tak ada norm lah. Tak ada norm, tak ada orang kata spesifik. Oh, kalau nak jadi pro ni memang kena duduk atas basikal 6 jam hari-hari. Tak, sebab benda tu kita kena ada waktu rehat. Benda tu kalau kata nak nanti kalau kita buat segmen kayu 101 ke tu boleh join lah kat sana sebab kalau nak cerita dia memang panjang. Tapi kalau katakan kita sebenarnya bila buat satu activities tu untuk maintain kekal dia punya fitness dan juga muscle memory. Kalau kata yang baru-baru dia jangan over than 76 jam. Contoh hari ni kita dah buat dalam masa 76 jam, lepas tu kita kena buat satu lagi activities untuk make sure kekalkan momentum muscle memories dan juga hemoglobin dalam badan kita masih kekal dikeluarkan untuk badan kita bersedia. Sebab hemoglobin ni dia akan ikut kita. Kalau kata kita banyak buat activities, dia akan produce banyak. Jadi kalau kata dalam after 76 hours tu dia dah, oh orang ni dah tak buat aktiviti apa-apa, dia akan kurang, dia akan automatik akan kurang dia punya pengeluaran hemoglobin. Bila kita kayu balik tu yang kadang-kadang hari tu kita kayu laju macam ni, tak sesak nafas lah, macam okey, apa yang faham macam semput je kan. Pasal teksi yang bawa oksigen tu ke otot, ke otak, semua dia dah kurang, dah tak ada dah. Itulah jawapan dia. Mungkin menjawab ke? Zarim menjawab tak? Tu Cik Sabri nak tambah. Mungkin kita orang boleh ambil nama lah tu. Boleh jadi tim kita orang lepas ni. Apa lagi Zarim? Baik kita buat program eh. Gila lagi nak tunjuk pakai. Tambahan sedikit daripada apa yang Arif sampaikan. Kita orang melalui proses apa orang cakap PKP apa semua kan. Kita orang pun kena adapt. Kita orang terpaksa buat, bukan terpaksa, kita orang cari inisiatif lain untuk train our junior secara online. Nak cerita bahawa nak jadi disiplin orang rider tu, bila PKP pun kena, tak boleh kayu kat luar rumah pun kena kayu kat dalam rumah with a specific training program, dan kita monitor mereka ketika berkayuh. Dan kita buat dia hampir setahun lah, setahun PKP, setahun lah kita orang monitor dia orang, dan alhamdulillah ada kesan, ada improvement. Tetapi macam Ari cakap tadi, dia adalah proses yang agak panjang lah nak menjadi satu pro cyclist. Tapi bila you tanya kalau soalannya tadi macam mana, determination lah yang pertama yang penting lah. Dan kena tambahan yang terkini adalah sport science tadi, kita tak boleh lupa lah. Sport science kena adapt benda-benda macam tu lah. Sebab nak jadi pro cyclist belum terlambat, boleh lagi, tapi kita orang lebih prefer kita panggil community performance. Mungkin kita nak jadi, tak jadi pro pun, tapi kita nak jadi orang yang boleh berkayuh dan mahir berkayuh, dan kalau ada ruang dan peluang untuk masuk race yang open, dan kita boleh adapt that kind of situation dan boleh pergi berlumba. Saya memang tak ada pengalaman lumba, tapi saya belajar daripada pengalaman-pengalaman orang lain. Dan kalau satu je, kayu basikal ni dia lain sikit. Dia kena cukup mileage, cukup haul, baru okey. Contohnya, katakan namanya siapa tadi namanya? Zarif. Katakan Zarif nak berkayu pada hari Sabtu ini 200 km. Tetapi Sabtu tak boleh. Sabtu ada PD TALK. Ada bagi talk. Ahad lah. Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat tak kayuh. Tiba-tiba terus pergi 200. Okey, sediakan bateri handphone yang banyak lah, sebab anda akan call Grab sebentar saja lagi. Dia ada disiplin training yang kita kena lalui lah. So memang kena training Senin, Selasa, Rabu tu ada time rehat and recovery, and then kalau maksudnya Sabtu tu panggil hard work lah. Training yang teruk. Hari Ahad kena kayu lagi, recovery. That kind of disiplin yang belum jadi atlet pun, kita social cyclist pun kena terapkan. Dan saya pun cakap benda yang sama pada diri saya sendiri. Kalau orang ajak, jom Sabtu ni 200, Senin tak kayuh, Selasa malas, Rabu TikTok banyak kerja, Khamis tak ada, tak pergi, jangan. Nanti sidai telefon wife, ambil abang kat sini, rasanya dah nampak bintang ni katanya. Kena bahan lah beli. That is before being a professional. After professional, you commit every day is kena kayuh lah 4 hingga 5 jam. Tetapi bukan sekadar kayuh saja, dia akan selang-selang dengan program-program yang related. Dia nak cakap spesifik, dia complicated, tapi ia bukan satu benda yang sukar. Ia benda yang boleh dibuat, just determination dan juga disiplin yang paling tinggi. InsyaAllah. Yang penting konsisten lah Cik. Konsisten lah. Betul. Betul. Biasa kalau kita tengok dengan basikal macam Coach Sabri cakap tadi, dia lain sikit kan. Kalau kadang kita ada kawan, dia action sikit. Contoh dia runner lah. Dia memang fit. Basikal ni tak ada hal lah kan. Tapi bila dia gaya basikal, oi, pun melingkuk gak, bong gak. Sebab dia kena faham. Apabila kita naik basikal, dia bersamaan macam kita naik motor. Motor yang menggerakkan dia enjin. So, enjin tu dia ada power semua. Bila kita naik basikal, kita naik satu kenderaan yang kita sendiri kena gerakkan. Jadi basikal kita enjin. Basikal ni sendiri dia ada berat dia sendiri. Contoh berat dia 10 kilo. Kita punya otot, kaki, biasa bawa badan kita lebih kurang dalam 20 kilo. Itu kita boleh berjalan ke mana-mana. Dia dah biasa, dia dah train dengan 20 kilo. Bayangkan hari tu, dia kena nak tambah lagi 10 kilo. Beban yang harus dia gerakkan. Itu yang biasanya kadang ada orang, dia mungkin dia kata okey. Tapi bila naik, dah tak terkata apa kan. Itu yang benda-benda macam tu dia betul-betul teknikal lah. Dan sebenarnya harus dia tahu. Silalah beli basikal yang ringan tapi dengan beratnya duit. Makin ringan basikal, semakin berat duit yang anda letakkan. So, Amin jangan action sangat Amin. Ada. So, Zarif dah menjawab soalan, Zarif? Terima kasih. Dah menjawab soalan dah. Terima kasih, Zarif. Thank you. Zarif ni kena ugut sebenarnya tanya soalan. Saya dah ugut dia. Okay tak? So, kita nak pergi last soalan je. Sebab kita ada quiz lepas ni. So, siapa yang nak tanya last question? Ada last question? Saya nak tanya. Waalaikumsalam. Siapa tu? Ada dua orang nak tanya ni. Apa tu? Terpaksalah bagi sebab saya dah agak dah memang laku punya ni. Cik Azril dengan Cik Sabri ni laku ni. Jadi memang ramai nak tanya soalan. Sila. Nama saya Kira. Tadi pagi tak buka kamera. Dah mandi sebenarnya. Sorry madam. Saya nak tanya, kalau macam untuk wanita bertudung kan, apa tudung yang sesuai ataupun yang untuk wanita bertudung ni, apa tudung yang sesuai untuk kami? Ataupun ada tudung khas yang boleh kami gunakan untuk cycling kan. Lepas tu, adakah tudung color hitam ni tak elok dipakai semasa cycling? Sebab ada orang kata tudung color hitam ni serak haba lah, nanti pening lah, panas apa semua kan. So, apa pendapat Cik Sabri dengan Cik Azril? Color rambut warna kuning. Ikut jam. Okay, yang soalan yang pertama tu, jawapan dia pilihlah pakaian yang sesuai mencerminkan diri kita dan agama kita. Okey, pertama. Itu disclaimer awal. Soalan yang kedua tadi berpakaian hitam. Memang tak sangat-sangat tidak digalakkan lah. Sebabnya kita, kalau di JPJ sendiri dia ada satu program ataupun satu kempen dia panggil to be seen. Maknanya kita nak orang lihat kita. So kalau kita pakai baju hitam berkayuh di malam gelap tanpa lampu dan berkaca mata hitam, memang kena langgar lah lepas tu. Pakai pakaian yang cerah lah dan memang kita nak orang lihat kita di jalan raya sebab kita dah lah kecil, dah lah basikal kan, dan kenderaan mesti perlu lihat. Adalah tanggungjawab kita supaya orang boleh lihat kita. Jangan kita letakkan tanggungjawab, kau kena tengok akulah. Jangan. Itu benda yang paling selalu orang salah buat. Sebab orang akan assume that kita basikal, orang kena nampak kita sebab dia besar, kita kecil. Tidak. Kita kena dilihat, orang cakap boleh dilihat oleh orang lain, dan juga kita kena make sure dan kita seterusnya lah, sepastinya kena lihatlah kenderaan-kenderaan yang ada. Dan tapi kita kena dilihat oleh orang, semua orang, untuk mengelakkan kemalangan daripada berlakulah. Terima kasih. Okey, tadi boleh pakai baju berwarna-warni. Rainbow pun okey. Boria. Nanti kita hantar. Saya suka kayu pakai baju color pink. Uish. Wow. Kalau ikutkan BT tadi, saya rasa dia orang ni dah habis longkar saya punya IG semua. Dia orang memang stalker tu Cik Azril. Stalker. Okey, tadi ada lagi satu soalan ke atau kita satu lagi? Satu lagi. Lagi satu lagi. Siapa last tadi? Hello. Assalamualaikum. Azril. Salam. Salam. Mana? Siapa tu? Mana gambar? Jimmy ke tu? Nazri. Oh Nazri. Hari tu masa session you tak ada soalan. Ini siap tanya. Sebab topik ni menarik. Tadi ramai pasal ni, tapi macam Cik cakap tadi, makin ringan makin berat harga kan. So saya risau pula. Macam saya ni baru nak start ni, agak-agak bajet yang saya perlukan, siapan untuk start mendaftar ni. Berapa? Bajet minimum lah. Macam saya student, bajet minimum lah. Paling murah. Okay. Bajet eh. Okay. Yang pertama sekali tujuan kita berbasikal tu kita kena tetapkanlah yang pertama sekali tujuan dia. Katakanlah kita basikal dia ada mula daripada contoh se 300 dan ke atas bermula. Katakanlah kalau kata nak beli basikal memang untuk kita punya kesedaran diri untuk kesihatan ataupun setakat bergerak untuk pergi ke college ke kelas semua, mungkin dalam 300 ke 500 ringgit tu dah cukup. Katakanlah tetap boleh sihat kan, kita tetap berkayuh. Jadi kalau kata kita rasa kita memang nak on certain, kita nak involve macam tadi siapa tadi mula tadi yang main Zarif. Zarif dia ada nak main cross country extreme. Tu memang basikal dia bermula daripada 1000 lebih dan ke atas. Jadi apabila kita pemilihan basikal ni, yang pertama kita kena tahu yang sebenarnya kita nak buat apa dengan basikal tu. Jadi kita boleh fixkan bajet tu supaya dia tak melarat-larat. Dia paling ngeri sekali bila kita nak beli basikal ni tapi perancangan tak ada. Pergi kedai, tengok basikal, oh ni 300. Sebelah cantik. Ni cantik. Oh tu cantik. Cantik. Dia punya kecantikan dia tu bersamaan harga dia pun makin lama makin lawa naik. Jadi kat situ yang biasanya perspektif orang kata nak mula basikal ni mahal. Macam mana nak kaya basikal mahal? Tapi dia lupa yang sebenarnya dia nak beli basikal tu untuk apa. Kalau kata practicality dia. Nak beli basikal tu untuk apa? Jadi kalau kata macam awak nak mula, awak tengok kalau okey nak fit, nak bagi sihat semua kan, saya rasa dalam RM500 tu awak dah boleh dapatkan basikal yang sesuai dah untuk buat lakukan aktiviti berbasikal, tak ada masalah. Dia kan tak ada kata memang basikal semua mahal je, tak. Duit PD kan ada Nazri? Ada duit PD ada? PT kami. Duit PT ada? Ada. Sedikit tambahan. Mungkin kita tak mulakan dengan basikal baru. Mungkin anda boleh cari dekat Facebook Carousell. Ada basikal yang second hand. Tapi jangan malu bertanya. Kalau nak PM tepi, kita orang pun nak tanya, bang, basikal ni okey tak bang? Boleh je tanya. Oh, abang rasa muda pula kan. Panggil uncle kan, dia leak pula Zoom kan. Sebenarnya dah angka dah kan, tapi boleh je tanya kepada kita tentang. Tapi yang paling penting adalah practicality of having a bicycle. Tak guna kalau kita ada basikal 100,000 tapi tak kayuh. Lagi tak berguna, basikal dah lah murah lepas tu tak kayuh. Tu lagi tak guna. Basikal yang paling mahal berapa yang kita tahu? Saya cakap dengan diri saya sendiri lah. Basikal yang? Paling mahal lah yang kita yang ada di dunia ini. Di dunia ni paling mahal yang ada di dunia ni adalah Malaysia punya basikal lah. Adalah basikal Dato' Azizul Hasni Awang lah. Serius? Bukan sebab basikal itu mahal. Basikal itu hanya boleh digunakan oleh Dato' Azizul Hasni Awang sahaja. Basikal itu hanya boleh digunakan di trek sahaja. Dan basikal itu digunakan untuk acara spesifik basikal saja. Contohnya kirin dan juga sprint. So that basikal menjadi value dan yang paling besar sebab itu basikal Dato' Azizul Hasni Awang lah. Dan dia bukan basikal saya dan bukan basikal Azril. Itulah sebab dia cakap basikal. Jadi berapa tu harganya agaknya? RM300,000. RM300,000. Ah, untuk satu basikal yang tak ada gear, tak ada brake. Itu kalau kumpul duit PT 4 tahun pun tak cukup ah. Tak sampai. Harga satu biji kereta tu. So, itu saja ke kita pergi ke last soalan sebab kita nak pergi ke quiz dah sekarang ni. Masa pun dah jalan dah. Okay, so apa yang saya boleh simpulkan kat sini? Saya boleh simpulkan, madam? Nak simpul pakai apa? Tali rafia? Kita simpulkan lah apa yang kita cakap ni lah ni. Okay. First, thank you Kak Madam, thank you Encik Azril dengan Encik Sabri. So, apa yang dengan perkongsian hari ni kita dapat simpulkan tentang basic basikal, keselamatan, undang-undang dan apa yang bahaya, apa yang tak bahaya bila ketika berbasikal. So, kita pergi ke sesi quiz. Amin dengan Mira. Saya nak pass ke Amin dengan Mira. Okey. Oh, Mira. Ya, saya. Menarik kan apa yang disampaikan oleh Encik Sabri, Encik Azril dan juga moderator kita tadi. Sangat menarik. Okey. Jadi seperti yang anda semua 85 partisipan ni tertunggu-tunggu, kita telah sampai di sesi kita yang seterusnya iaitu quiz session. Okey, anda semua boleh scan QR code, okey? QR code boleh. Boleh. QR code boleh, tekan link kat checkbox pun boleh. Lepas tu jangan lupa isi nama anda dan pastikan anda menggunakan nama username Telegram dalam quiz session ni. Sekarang kita tunggu quiz untuk dimulakan. Mira. Okey. Kita tunggu orang. Untuk peringatan semua, untuk mengetahui anda, pemenang kuis ni adalah berdasarkan ketepatan dan kepantasan anda menjawab soalan-soalan yang akan disediakan. Jadi bukan sahaja anda perlu jawab dengan tepat, tapi anda kena jawab dengan pantas untuk merebut peluang mendapatkan hadiah-hadiah tersebut. Okey, dah ramai ni, Min. Ada lagi ke? Dah masuk? Meriah. Mestilah ada. Mestilah ada. Hadiah menarik kot dia dapat ni. Itulah, hadiah daripada Clever Speda. 10 soalan je, top 5 boleh menang. Hadiah tak boleh beli. Wah, hadiah betul. Orang kalau nak boleh je nak masuk ni. Sebab dah tahu limited edition. Dan tak lupa juga Mira ni. Untuk pemenang top 5 nanti, anda perlu screenshot sebaik saja memenangi kuis ni sebab nanti korang PM saya dekat Telegram untuk claim hadiah anda dan hantar bukti screenshot yang anda semua tu menang. Baru saya percaya. Saya PM ni tak jawab pun, Amin. 6 jam lepas 6 jam. Kalau saya tu lepas 6 jam. Dia pun rosak. Okey, meriah ni, Min. Lagi. 34 lagi. Meriah. Up lagi sobat, up lagi. Lagi guys. 37, 38. Belik-belik ni nama diorang ni. Susah nak baca. Holiah tu macam nak sebut. Alisha cute. Mana Alisha cute tu? Oh, Alisha cute. Macam adik saya tu. Alisha cute. Alisha tak cute ada? Alamak. Okey, 43 orang. Susah ni nak berebut ni. Lagi 2 minit Mira, kita tunggu lagi 2 minit ni kita tunggu lagi 2 minit. Jam menunjukkan 5.12. Jawab. Boleh. Lagi guys, masih guys. Okey, mungkin itu saja kot Mira, hanya ada lagi. Semua tengah ni. Semua tengah isi. Typing tengah semua kita isi. Baru nak check username Telegram. Baru ingat. Alah, saya tak sempat tukar username. Kalau saya masuk nanti dia kenal tak Queen tu keluar terus. Kenal madam. Apa madam? Tak, kalau hadiah madam lain, Clever Speda lain bagi nanti. Saya dia jam kuning. Jangan risau. Kena bagi tahu Cik Sabri jam kuning madam Azwin dia dah bagi. Semangat. Okey, ada 50 orang makin meriah nampaknya. Itu dia ramai. Datuk Messi. Kamu kena laju jawab. Ni kena laju berebut ni 5 berebut ni menggigil-gigil ni semua ni nanti. Ada lagi. Okey. Jangan risau, soalan senang je guys. 10 je soalan. Basic. Siapa laju, tepat, dapat hadiah. Kita perlukan 5 orang untuk menang ni. Ada 52 ni, Mira. Oh, ramai. Tu lah, berapa ni? Okay. Dah boleh ke? Okay, Mira, jam sudah menunjukkan 5.14. Ada lagi kena masuk? Ada lagi ke? Ada lah kot. Okey, tak ada. Jom. Mari kita mulakan kuis kita. Let's go. Let's go, guys. Oh. Good luck. Good luck, guys. Good luck. Safe cycling ni, Mira. Safe cycling. Senang je, guys. Ya, tolong lah. Apakah fungsi nat pada roda? Nat pada roda. Nat tu kacang, Amin. Bukan. Ini kalau nat ni, Mira, dia macam... Kalau nat saya tahu kacang je. Saya... Encik Azril dengan Encik Sabri tengok-tengok soalan-soalan kacang dengan soalan ni. Ini bukan soalan ni yang Encik Azril dengan Encik Sabri yang bagi? Ya. Memang kacang. Guys, jawab betul-betul. Saya nak masukkan soalan ni dalam PD exam nanti. Pidau. Mana Aisyah tempat kedua. Okay, next. Tanya-tanya. Sempat lagi yang lain nak potong? Soalan kedua. Perkara perlu dilakukan semasa melihat lampu trafik berikut adalah ni senang, Min. Mestilah kita jalan, Min. Meneruskan perjalanan. Betul lah, Min. Kalau nyerat Malaysia tu. Lagi dah merah, lagi jalan. Ya, sebab kalau basikal boleh jalan. Siapa yang ikut kita ni jawab tu? Ini mesti bawa Myvi ni. Itu dia, Azim. Ada juga yang ikut kita, Min. Dapat tempat pertama. Okey. Aisyah. Terusnya. Aisyah tu. Soalan ketiga kita, Mira. Apakah nama komponen ini? Ini spana. Ini hammer. Hammer. Jawapan tak ada. Katanya Encik Azril ada bagi tahu ni apa ni. Encik Azril ada tahu ni. Ni kipas ni. Ini break ni kot. Kipas muka. Handle basikal, Oh, jawapan ramai tersilap tu. Salah. Woi, Azim lagi. Mantap. Azim dengan Aisyah di situ. Nampak Nazri di situ mengejar, nampaknya Nazri. Okey, soalan keempat, Mira. Berikut ada sebab untuk menukar tayar. Bukan tayar. Bosan. Tak tahu nak buat apa. Betul. Lebih tayar. Tukar tayar sebab apa ni? Dia adalah bukan sebab. Bukan. Saya pun terkesima sekejap tadi. Kejut lah, Mira. Azim lagi di situ. Azim masih di atas, Azim Tera. Mesti Azim ni cyclist ni. Pro cyclist ke Azim ni? Apakah fungsi brake? Apa fungsi brake? Bukan brake dengan girlfriend eh? Break up. Fungsi brake kerana curang. Brake adalah menjalankan putaran roda, Mira. Percaya atau tidak, itulah jawapan. Ada seorang yang jawab tu. Siapa? Apalah. Azim masih lagi di depan. Dia ikut kita dari tadi ni. Fatina ni tu. Fatina. Tempat lagi kejar. Fatina mengejar tu. Laju lagi kayu kejar. Laju lagi. Jantung maksimum. Ini Encik Sabri dia cakap. 200 guys. Merah guys, merah. Merah. Kuning ikut baju madam. Ramai ikut saya juga. Ramai ikut madam tu. Nampaknya Azim jatuh. Aduh, Azim dah terjatuh. Boleh kejar lagi tu. Kejar lagi Azim. Kali jangan dengar cakap saya, Azim. Kayuh lagi. Soalan ke-7, Mira. Adalah larangan berbasikal. Kalau saya lah kan, Mira, mak saya malah larang berbasikal kat rumah. Sama. Ya, warna merah guys, warna merah. Kuning. Mak saya marah. Apa ni? Ada juga yang jawab warna merah. Ada juga. Mungkin mak dia sama dengan Hasid ni. Ah, mungkin mak dia sama. Kan adik saya yang jawab tu. Okey, tak setara ti nak sebut ni nama dia, tapi tahniah lah nombor satu. Maiza tu, Maiza tu. Tak fungsi saddle. Ah. Jadi bukan pakai kaki ke ni dah? Itu sandal. Buat masak. Oh, itu sandal. Itu sudip, itu sudip. Untuk masak, untuk masak. Sudip ke dia? Sudip. Jawapan tak ada, jangan jawab. Jangan jawab, tak ada. Ada, ada. Ah, nampaknya ramai yang tertukar. Abang jawab biru. Saya tak ada beritahu jawapan salah. Saya tak ada beritahu. Oh, Nazri di sini nampaknya. Mantap, mantap. Setiap pelan-pelan dia kayuh. Pelan-pelan kayuh. Kita lagi dia biasa Nazri. Dia orang panggil alun-alun. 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 Die-die I try. Die-die. Die-die I do. Dia kemalangan semasa berbasikal. Haa, kau punca. Haa. Sebab ada orang tak pakai baju masa naik basikal. Beri isyarat jelas sangat sampai accident. Jelas sangat sampai accident juga. Haa, tak boleh jelas sangat. Dia kena sorok-sorok sikit. Biru-biru kan? Biru. Ada juga yang jawab biru. Dah kenapa? Oh, soalan last kan? Soalan last. Okay, soalan last. Boleh lagi tu, boleh lagi tu. Ada harapan, ada harapan. Manakah salah mengenai isyarat tangan? Isyarat tangan. Semua, semua ada isyarat tangan. Mana salah ni lah? Ke atas, ke atas. Dia tak ada kalung lah. Yang tak ada kalung dia. Jawapan dia tak ada. Dia kena menghadap ke atas. Yang salah dia kalau ke atas. Oh. Okey, tahniah Kita tengok siapa menang. Tengok siapa yang menang. Ketiga, Muhammad Ikmal. Tahniah Ikmal. Tahniah, tahniah. Kedua, Amirul Helmi. Nombor satu. Nombor satu. Siapa ni? Azri. Dah boleh beli pesikan. Nombor empat kepada Muiz dan Aisyah. You all punya game ni gender bias Tak ada perempuan menang. Gender bias Ada tadi. Nombor lima. Nombor lima. Aduh. Okey, jadi sangat intense main quiz kita tadi. Semua yang berapa pening kita. Jadi tahniah kepada para pemenang. Jadi para pemenang boleh PM saya untuk claim hadiah anda. Dan jangan lupa anda PM saya dengan bukti screenshot tadi, okey? Dan lupa. Itu alamat PM ni yeah. Ini. Okey, untuk peringatan sekali lagi, jika anda ada membuat story ataupun reels di Instagram, please kindly tag us at travel.truver dan juga at cleverspeda_insta. Yes, baiklah Amin, nampaknya kita pun dah tiba di pengakhiran talk kita hari ini. Jadi kami harap anda semua mendapat sedikit sebanyak input ataupun new knowledge tentang berbasikal daripada talk kita hari ini. Betul tak Amin? Betul. Jadi Mira, saya nak tanya awak lah Mira. Apa yang awak dapat daripada kita punya talk tadi Mira? Kalau tanya saya, saya rasa saya dah boleh digelar clever cyclist sekarang. Clever sepeda. Bukan clever sepeda, clever cyclist. Belum cycling lagi, clever girl. Clever girl. Oh, clever girl. Nah. Kalau saya nak sepeda, saya nak minta clever sepeda sponsor. Okay. Okay, sebelum kita mengakhiri talk kita pada hari ini, ada apa-apa lagi tak yang nak disampaikan oleh kita punya cycling coach? Mungkin sepatah dua kata. Encik Azril, Encik Sabri ya. Sebenarnya macam kalau ikut hati nak je lagi sejam dua kan, tapi saya pun nak dengar ni. Tapi tak boleh lah. Tak boleh lah sebabnya dah ada orang yang mau manggil kami untuk sesi lain pula. Okey, tak apa. Saya harapkan dengan perkongsian yang kami buat ni sikit sebanyak dapatlah menambah pengetahuan anda semua mengenai basikal Walaupun mungkin dari segi teknikalnya tak terlalu banyak yang kita dedahkan, tapi sebab kita based on law and benefits. Jadi jadikanlah budaya berbasikal tu adalah satu budaya yang baik untuk kesihatan anda. Dia sama macam beli life insurance sebenarnya. Okey, korang boleh mulakan kayuhan ni untuk save nature pun boleh. Dan yang paling penting boleh save your money untuk isi minyak, duit parking dan sebagainya. Okey, kita boleh question. Kalau saya sikit je, terima kasih kerana menjemput dan mengalu-alukan kami dalam program ni. InsyaAllah ini adalah satu cabang baru kami untuk explore. Before this kami je yang pergi cakap dengan universiti. Alhamdulillah universiti pun ada hati nak cakap dengan kita orang, alhamdulillah. So kita orang rasa sangat berbangga dengan peluang yang diberi, alhamdulillah, syukur. Saya harap saya dapat mengisi ruang-ruang yang kosong tadi dengan perkongsian saya. Dah penuh dah, penuh dah Encik Sabri, Encik Azril. Okay. Terima kasih Azril, Encik Sabri. Okey, macam mana pula dengan madam? Madam ada apa-apa nak cakap nak madam? Itulah saya sebenarnya tadi nak jemput Encik Azril dengan Encik Sabri bagi kata-kata nasihat di penghujung rancangan. Tapi tak apalah. Mereka pun dah bagi, tapi tak apa. Bismillahirrahmanirrahim, saya nak ambil kesempatan untuk mengucapkan setinggi-tinggi ucapan terima kasih kepada Encik Azril dan Encik Sabri for all your time, your support and your spirit lah in helping dalam bantu pelajar-pelajar saya yang tak henti-henti mengganggu hidup Encik Azril dan Encik Sabri dari 3 minggu yang lalu saya rasa. Dan saya sangat bersyukur because they managed to learn a lot hari ini. Dan bagaimana untuk menguruskan program-program seperti ini. Jadi sebenarnya saya sangat menggalakkan dalam saya punya kursus-kursus professional development ni untuk kita lebih explore ke arah fitness dan leisure, health, you know. Seperti kita punya talk pada hari ini. Of course, title ni ada banyak, topik tu ada banyak, perbincangan tu takkan habis. Seperti Encik Azril cakap tadi, kalau boleh nak lagi 2-3 jam kalau talk, tapi macam ni terlalu banyak persoalan yang nak tanya. Diorang pun masa bincang moderating question dengan saya, tak habislah, benda tu nak tanya sampai kita kena cut. Cuba tanya yang ni, cuba tanya yang ni, cuba tanya yang ni. Tapi kalau ikutkan soalan memang banyak. Dan betul seperti Encik Azril dan Encik Sabri kata, it's not very technical today, it's more on the basic je, lebih kepada sharing, sharing session. But I also understand that Clever Speda ada mengadakan workshop-workshop yang more technical. So saya juga nak menggalakkan to all of you participant di luar sana, masih ada ke? Dan to all my student host, continue with a healthy lifestyle. So kita haruslah membudayakan aktiviti-aktiviti seperti cycling ini di dalam hidup kita. Saya pun mungkin taklah terlambat sangat kalau tolak 220, tolak. Umur saya baru 199 lah. Saya punya tahap saya punya pernafasan tu kan. So masihlah muda. Jadi yang lain-lain tu please continue and lead a healthy lifestyle, insyaAllah. Kalau diizinkan dan diberi rezeki, kita bolehlah ramai-ramai pergi ke, melawat Clever Speda satu hari nanti, insyaAllah. Very soon, So we are waiting juga for the invitation. And to all my student hosts, yang ke 7 orang, 7 ke 8 orang. 7. Okay, terima kasih. Tahniah kerana telah menjalankan PD Talk Series pada petang ini dengan jayanya. Saya dapat melihat ramai semua PD Talk Series saya yang sebelum-sebelum ni terkeluar semua daripada tempurung-tempurung yang anda suka duduk tu kan. Tak tahulah kenapa suka jadi katak kan. Kita ni dah dijadikan manusia yang sempurna tadi Encik Azri dengan Encik Sabri kata. Jadi kenapa kita nak duduk bawah tempurung, kita keluarlah dan kita belajarlah. Ilmu tu tidak ada endingnya, ya. So we always have something to learn every day. So again, congratulations to my student host. Semua ni, ketujuh-tujuh mereka ini, saya ni pun ada masalah mengingat nama, ya. Encik Sabri, sama lah kita. Gitu. Jadi saya suka ingat muka. Dan muka Amin ni sangat susah saya nak lupakan. Memang susah lupalah. Bukan saya tak boleh lupa. Jadi bila kita tak boleh lupa muka dia, kita senang ingat nama dia. Macam betul tak? Betul tak? And to all my participants yang join pada petang ini, terima kasih. I know it's a great day to be Friday. Ramai orang yang dah start keluar because it's towards the weekend, but all of them stayed throughout the end. Excellent for the participation in the quiz. Saya pun tak suka berucap panjang-panjang, tapi tahniah semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih semua yang ada dalam ni, yang stay lagi sampai sekarang, dan terima kasih buat Encik Azril, Encik Sabri, Madam dan juga team members kita semua. Okey Mira, sebelum kita tutup majlis kita ni Mira, kita ada lagi satu sesi yang penting ni. Ada lagi. Okay, nice. Thank you semua. Okay, thank you. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Have a great weekend. Thank you. Bye-bye. Bye. Thank you semua. Bye. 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 Bye.